Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syahir Rizal Arifin dalam Malaysia Decide Sayang Malaysia, Pintu Malaysia Malaysia, Hashtag Malaysia Decide Dan saya Jessica Chung akan menemani Syah pada hari ini mm -hmm. Kerana Syah kita akan membincangkan mengenai manifesto GPS Yang salah satunya adalah mengenai Trust 2 Iaitu mempertahankan hak Sarawak MA60 Tiga dan yang telah pun yep, yang telah pun diumumkan. Ya. Yep, GPS juga telah mengumumkan sebanyak 5 tonggak utama, uh -huh. 25 uh, teras serta 125 komitmen yang akan dilaksanakan untuk Gak. rakyat Sarawak untuk ke arah lebih pembangunan lagi Sarawak yep, maju 20, menjelang 2030. Dan syah uh -huh. untuk info-info berkaitan PRU ke-15 telah pun kita sediakan di microsite iaitu di election.tvstv.my dan juga boleh layari laman web kami di tvs uh, www.tvs.tv.my serta semua platform social media kami seperti ini, dipaparkan iaitu Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, Instagram. Syah, hari ini kita uh, bukan kesorangan. Betul. Kita tidak berdua sahaja tetapi kita, kita ada tetamu di studio ini. Yang saya tetapi, kira tetapi tetapi just <laughs> tetapi, yes, kita sebenarnya mm. kita nak lihat dulu sedutan ini. Sedutan. Mm -hmm. Sedutan ini terlebih dahulu sebelum kita memperkenalkan tetamu kita pada hari ini. Datuk Wan daripada GPS, saya berunding dengan Datuk Wan, perjuangkanlah juga pindaan 160. Di mana pelagaan Malaysia berteraskan kepada satu, Perjanjian Tanah Melayu 1957 dan juga Perjanjian Malaysia 63 serta IGC. Datuk Wan membawa ke parlimen dengan sokongan yang padu lebih-lebih lagi ahli parlimen GPS parlimen meluluskan dan MA63 menjadi sebahagian daripada perlembagaan. Dolok Menteri Sabah datang Menteri Sawak beres semua. Itu dia tadi Premier Sarawak Datuk Pati Tinggi Tan Sri Abang Johari Tun ketika pelancaran manifesto gabungan Parti Sarawak GPS untuk pilihan raya umum ke-15 di BCCK pada Ahad lepas. Yes. Dalam teras tersebut kita akan melihat apa uh -huh. perubahan yang akan dialami oleh Sarawak dan untuk berbicara mengenai teras ini uh -huh. kita turut uh, didatangi oleh Dr. Nuida Kiplee pensyarah kanan Fakulti Sains Pertanian dan Pengajian Polisi Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Sarawak Kampus Samarahan. Selamat kembali Dr. Aida. Terima kasih Shah, <laughs> terima kasih Jess. Mm -hmm. Berapa kali dah kita bersiaran bersama ya. Kali yeah. ini topik boleh katakan serius lah budi yes, yes. dia. Berat topik hari ini, Dr. Aida. Berat. Perjanjian Malaysia hmm. 1963 untuk perjuangkan hak-hak Sarawak. Ya. Seperti mana topik yang kita bawakan hmm. adalah berkenaan dengan hmm. hak Sarawak, hmm. hak rakyat Sarawak, hmm. MA63. Tapi sebagai pembuka bicaranya, yeah. Dr. Aida, hmm. MA63 itu apa hmm. sebenarnya? Hmm. Kan, kenapa sampai beradanya hmm. Ia topik itu di dalam <laughs> manifesto itu sendiri? Okay. Ah. Terima kasih Syah. Terima kasih TVS sekali lagi. Terima kasih Jess. Uh -huh. Saya apabila melihat sedutan ucapan daripada Yang Berhormat Premier tu, semangat tu dah ada dah. Hmm. Wah, wow, memperjuangkan hak <gubar>, Sarawak. Kobar, kobar. Berkobar macam yeah. wow, ini yang perlu kita ketengahkan kepada semua rakyat Sarawak. Sarawak mesti maju ke depan sama dengan negeri-negeri lain. Mm. Jadi soalan dia tadi Syah, apa MASC3? Kenapa dia penting? Kenapa mm. perlu diperjuangkan? Mm. Jadi MASC3 ini merupakan satu perjanjian yang kompleks, dokumen yang kompleks yang ditandatangani di London. Mm. Kenapa panggil 63? Sebab ditandatangani pada tahun 1963. Ya. Mm. Ini gabungan Uh, apa itu uh, idea untuk menyubuhkan persekutuan Malaysia. Dulu yeah. dikenali sebagai North Borneo. Yeah. Uh, Sabah, Borneo, mm -hmm. Sarawak dan orang Melaya. Mm -hmm. Tiga orang tu jadi satu per, uh, perjanjian pertubuhan Persekutuan Malaysia. Soalan dia, kenapa dia penting? Memang penting. Mm -hmm. Kita pernah dengar Pepatah ada mengatakan barang mm -hmm. yang lepas jangan dikenang. dikenang. Okay. Tapi yang ni yang lepas ni kena kita kenang. Kita kena tuntut yeah. sebab itu hak kita. Dia penting kerana hak-hak sebelum ini ini cerita 60 tahun lepas Shah Jess okay. lama ni so kita nak korek kembali kita kena ada fakta, fakta kita lagi. kena bawa ke parlimen kena bahaskan dan kita ada dan kita ada wakil untuk menegahkan isu-isu begini jadi hak-hak rakyat ni hak-hak serawak secara keseluruhannya dapat mm -hmm. diperjuangkan sebab benda tu memang ada cuma tidak dilaksanakan dengan sebaiknya so GPS ni Sekiranya dia beri mandat untuk the next five years, mm -hmm. mereka akan memperjuangkan dengan cara berdiplomasi. Benda yang ada kena bagi. What you deserve, you get back. Ah, itulah dia. 63. Itu yang juga mm. yang dimaksudkan di dalam manifesto itu ada sepuluh aku janji yeah. itu sendiri. Mungkin kan. uh, doktor sendiri ada melihat. 10 aku janji itu antaranya kalau boleh kita kita sebut untuk menyuarakan hak Sarawak dalam Majlis Sas Perjanjian Malaysia 1963 agar tuntutan Sarawak dipenuhi. Selain daripada itu ada juga memastikan perjanjian komersial antara Petronas. Tapi semua itu doktor, okay. secara jujurnya kena ada perincian itu okay. untuk difahami oleh pengundi pengundi di luar sana sekarang ini. Okey. Kalau kita melihat manifesto teras 2 eh bila diumumkan uh, manifesto tu banyak-banyak kandungan yang menarik perhatian saya dengan color merah dengan fon hitam dengan infografik dia okay. dengan halaman dia 64 muka surat yang dimulakan dengan ucapan premier dengan fakta yang mengatakan 10 sebab kerana, kenapa kita kena mengundi GPS. Itu dia punya punchline dia tu. Mm -hmm. Okey, salah satu muka surat tu adalah teras memperjuangkan hak rakyat. Sebenarnya Syah dengan Jess, mm -hmm. aku janji 10 tu sudah ada sebelum ni tuntutan tu. Memang mm. ada disenaraikan. Ah cuma untuk kali ini benda tu diperhalusi semua hmm. sekarang ni apa menyebabkan rakyat macam keliru hmm. sebab penggunaan legal term di dalam istilah tersebut hmm. tetapi secara uh, rumusannya komprehensifnya hmm. benda ini diperjuangkan. This is not an overnight decision. Hmm we have to discuss and talk dengan kabin uh, apa ni uh, majlis sub uh, special committee uh, kuasa khas sebab tu saya ada menulis dalam satu artikel mm -hmm. saya mengatakan manifesto from we to you maksudnya ini adalah kesinambungan daripada PRU ke-12 manifesto ini yang mana kestabilan kemakmuran kegemilangan uh, Sarawak mm -hmm. kestabilan yang ini pula stabil makmur apa yang yang tiga stabil makmur dan maju. Hmm. Jadi kesinambungan itu ada dan di ditekankan dalam teras dua ini adalah untuk mempertahankan hak Sarawak dalam persekutuan Malaysia selaras dengan MA63 laporan antara government dikenali sebagai intergovernmental committee serta perlembagaan Sarawak dan perlembagaan persekutuan. Hmm. Sebab kerajaan kita ni berdasarkan berperlembagaan everything must based on book and facts. Hmm. Proses perlembagaan. Yes. Yeah kita dulu tadi saya hmm. saya ada ada satu ada satu baris ayat sebenarnya okay. yang betul uh, saya minat untuk kita bincang sedikit sebenarnya okay. GPS parti tempatan Sarawak hmm. yang memahami sejarah okey okay. daripada sudut itu okay. daripada sudut itu sekarang ni okay. kita kalau kita boleh pecahkan uh. kita punya perbincangan ini sember sedikit okay. belia mm hmm pengundi yang uh, okay. berusia okay. untuk memahami sejarah memahami MA 63. Okey, alright. Ah, ah. Uh, pertama GPS. Okey, uh, saya banyak kali uh, menyatakan perkara ini dalam sesi temu ramah bersama saya. Saya kata GPS tu parti local di Sarawak. Hmm. Yang mana komponennya adalah diwakili oleh setiap kumpulan etnik. Kita ada PBB, kita ada SUPP, PRS, PDP. Semua kepentingan, apa, keperluan kaum kaum ini diwakili. Okey. Persoalannya sekarang ni adalah bagaimana mereka hendak memahami MA63. Okey, macam ni kita nak cerapkan pemahaman MC3 dalam uh, GPS ni. Sebab itulah Shah Jess dalam uh -huh. setiap pilihan raya kita ada wakil. Uh -huh. Manifesto ini mereka peranan penting untuk kita promote what we can offer to the society. Sekiranya benda itu terjadi, katalah kemenangan memihak kepada GPS, uh -huh. ahli wakil raya ini akan memainkan peranan untuk menyampaikan kepada kumpulan etnik mereka this is we fight for you. Sebab saya dah katakan dalam 10 aku janji ini, dia tidak mengendepikan mana-mana hak tuntutan orang Sarawak. Contohnya dari segi perjawatan, dari segi isu... Uh, education, pendidikan, kesihatan. Kita nak apa orang sana terima, kita ada juga. Hmm. Sebab saya Sarawak, Nisha, sama besar dengan Semenanjung. Dengan Betul, ya? itu, Betul tu doktor. Right. Semenanjung tu tiga, uh, 12 negeri. Tiga Sarawak negeri ni satu Sarawak sahaja. ni tak okey, saya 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 campur Sabah lah sekali besar. Saiz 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 kami di Pulau Borneo ni boleh melitupi saiz di Semenanjung. Betul. Hmm. Tapi masalah sekarang ni kek ni dia kena potong 13. Dalam Pusul 13 tu saiz potongan tu ada dapat sikit, dapat banyak. Ini yang yang diperjuangkan oleh GPS supaya berdiri sama tinggi. Pembangunan tidak mundur. Mm -hmm. Salah satu faktor yang berlaku ketidakseimbangan pembangunan di Sarawak dengan Semenanjung, inilah dia, di Syah. Mm -hmm. Inilah dia, di Jess. Mm -hmm. It itu yang nak difahami. Pengundi-pengundi di luar sana. Dan untuk mm -hmm. membangun, kita memerlukan peruntukan. Yeah. Kebanyakan pembangunan, okay, saya maklumkan kepada semua rakyat Sarawak, kebanyakan allocation peruntukan pembangunan di Sarawak boleh dikatakan di anak tirikan, diketepikan sebab Sabah dan Sarawak. So with this MA63, kita ada parti lokal yang memperjuangkan suara kita didengari. Itu tapi, tadi. Saya Aha. tapi saya ulang, tapi saya ulang saya proses dia panjang. Dia bukan overnight, kita ada majlis khas, kita ada komiti, ya. kita kena boleh katakan yang yang terlibat dalam proses untuk memperjuangkan MSC3 ni mungkin malam dia tidur tak lena mandi tak basah makan tak kenyang Because we talk about the right of Sarawak we talk about the population yang nak benda ni diperjuangkan kita nak balik apa yang kita ada jadi yes. ni Dr. Ida sebab kita lihat yang tadi Dr. Ida maklumkan tanya hmm. kita nak duduk sama rendah berdiri sama yeah. tinggi bersama dengan apa semenanjung di ke sana. Hmm. Jadi mungkin uh, di manakah Sarawak pada ketika ini? Uh, adakah kita ini uh, lebih ke depan ataupun uh, kita lihat uh, apa apa kita dapat lihat bahawa pembangunan uh, di kawasan di Sarawak sendiri hmm. adalah lebih baik walaupun berdirinya hanya sendiri sahaja okay. data. Uh, data menunjukkan Sarawak ni adalah among the poorest state in Malaysia. Mm -hmm. Okey, soalan ini sering kali bermain di minda. Mereka-mereka mm -hmm. belialah, eh betul ke Sarawak mm. tok miskin kah? Mm. Kita ada Golden Bridge, kita ada Borneo Museum, yeah. kan? Kita yeah. ada DUN yang kaca. Masih ada lagi sentimen orang cakap kita tinggal oh, atas pokok oh, kita atas kan kan miskin. Tak? Mm. bukan atas pokoklah semua benda <laughs> yang kalau ada iklan Sarawak mesti tunjuk tatu, lah, mm. long houses, rumah mm. panjang, dia tak tahu rumah mm. panjang sekarang ni modern. Yeah. Tengok Netflix kan betul, di Sarawak. Betul, betul. Yes, can okay, now. Soalan ini sekarang ini uh, bagaimana kita nak bagi tahu bahawa apa yang di uh, yang yang diperjuangkan itu kan uh -huh. Uh -huh. yang untuk rakyat Sarawak sendiri yeah. kita nak menyampaikan mesej bahawa kita nak sama dengan diorang. Jadi fakta yang mengatakan Sarawak ni miskin sebab dia merujuk kepada hasil pendapatan. Sebab itulah salah satu juga kalau kita baca 64 kesurat tu melonjakkan pendapatan yang tinggi di kalangan rakyat Sarawak supaya kita meraih keuntungan sama dengan semenanjung. Sebab sekarang ni beza jurang adalah pendapatan yang kita perolehi. sebab semenanjung kan dia punya komposisi populasi kota metropolitan ah itulah menyebabkan perbezaan. Tapi menjawab persoalan Jessica tadi, hmm. okey. Di mana Sarawak sekarang? Hmm. Ah, saya suka soalan ni je macam seorang final exam kan? Hmm. Okey. Sarawak sekarang sudah maju ke depan. Hmm. We have a way forward dengan perancangan dengan adanya manifesto ini dengan harapan yang rakyat yang rakyat bagi. Tapi dengan satu syarat mandat kena diberikan kepada kerajaan ini. Mm -hmm. Kalau ke, kalau mandat tidak ada, apa yang dirancangkan mm -hmm. hanya tinggal impian. Sebab mm -hmm. kita melihat kemenangan yang telah diperolehi pada pilihan raya lepas mm -hmm. menunjukkan sebanyak 100 inisiatif telah ditunaikan dengan jayanya. Semua enjoy the wealth of this country. Mm -hmm. Baik, itu dia tadi kita nak tahu sebenarnya kalau boleh kemajuan itu sebenarnya kalau hmm. kita lihat okey saya daripada semenanjung yeah. okey saya ah, kalau kalau kalau, okay. kalau nak kalau nak ha. lihat daripada sudut itu sebenarnya ah, saya eh, mm. saya boleh menafikannya sekarang ini bahawa ah, memang kalau ah. nak kata serawak itu mundur mm -hmm. saya yang daripada semenanjung dah datang pun di kucing ini mm -hmm. melihat ah. sendiri pembangunan itu pesat yang bangun ah. dan selepas pada PRN yang 12 lah betapa mm -hmm. rancaknya projek-projek pembangunan ini dilaksanakan yeah. dan uh, integritinya kerajaan itu sendiri pada hari ini yang saya yeah. lihat sendiri sebagai rakyat lanjung yang ber, ber uh, mencari rezeki di di bumi yes, Sarawak yes. ini mm, melihat yeah, bahawa yeah. memang adanya uh, gerak kemajuan itu yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri Sarawak yang dipimpin oleh Abang Johari sendiri. Yeah. Uh, tapi sekarang ini kita ada nak mengatakan tentang ada pindaan yang disebutkan oleh Abang yes. uh, oleh Abang Johari berkenaan yeah. dengan pindaan 160 katanya sebentar yeah. tadi. Tapi itu kita nak Dr Hul dulu jawapan yeah. tu kerana kita nak bersama dengan uh, rakan tugas di Santubong kalau saya dimaklumkan Amirah Shawel yang pada sebelah pagi pada sebelah pagi tadi bersama dengan uh, Datuk Seri Nancy Shukri. Jadi apa perkembangan yang boleh dibawakan dari sana Amirah? Baiklah, terima kasih Syah dan Jessica di studio. Sedikit perkembangan untuk Parlimen Santubong pada hari ini merupakan hari keempat kempen uh, bersempena pilihan raya umum ke-15 PRU-15 dan calon gabungan parti Sarawak bagi kerusi Parlimen Santubong iaitu Datuk Sri Nancy Shukri hari ini sebenarnya uh, mengadakan walkabout dan menyantuni masyarakat di sekitar kawasan uh, uh, pantai damai khususnya di Bandar Baru Semarang dan juga Kampung Buntal dan katanya pada kepada media pada pagi tadi strategi kampanye pada hari ini adalah secara soft campaigning atau berkempen secara santai sahaja dan sebentar lagi juga beliau bersama uh, Ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi akan menyentuhi para peniaga uh, di Medan uh, Niaga Kampung Buntal ini dan sedikit mengenai Medan Niaga Kampung Buntal ini ia sebenar, sebenarnya uh, telah dibina lebih kurang 10 tahun uh, dahulu dan diusahakan oleh bekas bekas ketua menteri Sarawak iaitu uh, Allahyarham Pehin Sri Tan Sri Datuk Padinggi Adenan Satim dan saya juga berkesempatan untuk berbual bersama wakil para peniaga di sini dan katanya uh, oleh kerana pembinaan medan niaga ini adalah uh, lebih kurang 10 tahun yang lalu keadaan uh, struktur uh, bangunan untuk medan niaga ini kurang uh, memuaskan kerana uh, diperbuat daripada kayu dan uh, sedikit usang. Katanya juga uh, tidak ada bekalan elektrik disediakan di Medan Niaga ini dan itu adalah salah satu kemudahan asas yang diperlukan oleh para peniaga di sini untuk memudahkan urusan perniagaan mereka. Dan satu lagi yang uh, dikongsikan uh, kepada saya ialah uh, sistem perparitan Medan Niaga ini kurang uh, baik dan menyebabkan, uh, menimbulkan bau-bau yang kurang senang. Uh, terutamanya apabila uh, uh, keperluan peniaga di sini adalah berkaitan dengan perikanan dan sebagainya. Jadi itulah antara yang dikongsikan oleh wakil peniaga kepada saya sebentar tadi dan juga kita harapkan dengan kedatangan calon GPS Dato Sri Nancy Shukri sebentar lagi akan mendengar untuk penambahbaikan yang boleh dilaksanakan di Medan Niaga ini. Itu itu saja dari Medan Niaga. Kam Muntal. Amira, uh, mungkin kalau boleh kita bercakap lagi dengan Amira, sebenarnya kita nak bertanya berkenaan dengan ada tak di kalangan peniaga-peniaga uh, di situ mengatakan bahawa mereka menyaksikan sendiri pembangunan yang telah dilaksanakan uh, di kawasan uh, di sekitar yang tempat Amira pergi itu tadi ada atau tidak mereka berkongsikan perkara tersebut? Ya, sebenarnya di Kampung Ya ya, terima kasih Shah. Uh, sebenarnya penduduk di Kampung Buntal ini mereka sangat teruja kerana pelbagai pembangunan dilaksanakan di uh, Pantai Damai ini termasuk bukan sahaja di Kampung Buntal tetapi sehingga ke Damai Central yang memudahkan uh, industri pelancongan untuk berkembang dan juga sebesarnya sektor perikanan oleh kerana mereka berdekatan sahaja dengan laut. Terima kasih Hamira Syawel itu tadi perkembangan daripada Yosan Tubong dan kita akan nantikan laporan penuhnya nanti dalam utama yep, malam, nanti. malam nanti dan kita hmm. nak terus saja ke persoalan kepada Dr Aida ni sebenarnya Dr. tadi ha, ada soalan ha, tadi ya? mengenai apa pindaan, 160 dinyatakan, mm -hmm. Okay, hmm. dinyatakan. Uh, saya ni bukanlah orang undang-undang okay, <laughs> jadi dia punya istilah undang-undang tu memang filosofikal kalau kita nak faham ya, syarjah, ha? mm -hmm. dari segi perspektif politik pemahaman saya pindaan itu uh, perlu dibuat contohnya kalau kita nak fahami apa dalam pindaan itu is the act of the parliament mm. istilah aborigin istilah uh, tax yang dikenakan so benda ni yang mana uh, YB Premier memohon uh, untuk dipindahkan lagi sebab hak itu ada termaktub di dalam 160 artikel 160 tersebut. Sebab itu untuk membuat satu pindaan dalam mana perlembagaan untuk kes MACC 3 ini kita perlu memahami perlembagaan persekutuan. Laporan ICJ report Ah ha, dia uh, dia kena ada sync kedua ni sebab apa saja pindaan mesti merujuk kepada perlembagaan sebab itulah negara Malaysia ini adalah negara constitutional monarch monarki hmm. berperlembagaan hmm. berparlimen everything must based on the constitution like nah, kita ada dua constitution federal constitution and the state constitution hmm. tapi perjanjian Malaysia ini merujuk kepada perlembagaan persekutuan jadi dia bukan semudah mudahnya untuk dipinda dia memerlukan kaji semula dan untuk pengetahuan semua okey penonton, penonton tol dia dengan Jess uh -huh. semua dokumen-dokumen ini ada di museum di London uh -huh. dekat arkap tu ada ha jadi proses pemindahan itu mungkin uh -huh. sedang dilakukan untuk bawa semua bukti-bukti datang ke sini jadi dia akan menjadi tuntutan umum kemungkinan satu hari nanti supaya awareness kita boleh maklumkan kepada rakyat Sarawak this is what is all about 60 years ago ha yang ini Hmm. Jadi doktor sebab kita tahu bahawa Malaysia ni wujud selepas hmm. perjanjian selepas menandatangani perjanjian Malaysia ni tadi. Jadi pada zaman tu mungkin saya Syah dan doktor Ida sendiri hmm. belum lagi lahir pada zaman tersebut. Hmm. jadi doktor Ida mungkin boleh jelaskanlah kepada semua penonton, terutama sekali golongan belia, bagaimana sebenarnya kita nak membantu kerajaan untuk mempertahankan hak kita ini sebenarnya doktor Ida. Ah, okey. Kalau lihat secara logik eh hmm. siapalah kita kan yeah. kita rakyat. Betul. Ah, platform dia adalah pilihan raya. Betul. Melalui kita undian. Pilih, ya. okay, kita pilih. Okey, kita pilih. Sebab tu many, many, manifesto ni kalau saya dah jatuh cinta dengan manifestori saya pengundi dia. Hmm. Kalau tidak bakal pengundi. Jadi apa yang dibuat oleh calon-calon petani sekarang ini adalah hmm. untuk menekel, untuk tackle bakal pengundi untuk mengundi. Hmm. Menjawab persoalan bagaimana kita nak membantu ha, apa kerajaan kita, kekerajaan ha. kan? Betul. You choose the right government. Mm -hmm. This government have the least of warriors. Oh, saya mm. panggil warriors Avengers Betul. nanti. Avengers <laughs> Avengers ini akan memperjuangkan <laughs> hak because from your support sebab kita dah letak trust kepada mereka, okay we choose you, you kena buat. Hmm. Sebab itulah manifesto ini dipanggil aku janji. Hmm. Aku berjanji untuk memperjuangkan kepada kamu semua. Inilah dia. Inilah peranan kita support. Kalau kita tak mengundi, kita tak support, kita tak bagi sokongan. Bila kerajaan salah yang dipilih, ah mulalah netizen kecam, naik upload semua. Hmm. So, peranan kita menyokong perjuangan ini adalah choose the right government. Government okay. lama kalau kita rasa dia memang padu, mm -hmm. dia boleh menjalankan tanggungjawab dengan sebaiknya. Mm -hmm. Tuntutan sebelum ini telah kisah minyak tu dah ada, kita dapat peruntukan special grant. We proceed with this kind of the government. The choice is yours. Sebab tu undi adalah rahsia. Undinya yeah. hanya lima tahun sekali, betul tak Dr. Aida? Ini peluang untuk okay, ubah. Okey, lima tahun kan. ini adalah tempoh pemantauan. We give you the mandate. Yeah. You want the elections. You have the government. You have the list of the leaders. Mm -hmm. So, leaders ini akan mempersembahkan penyampaian perkhidmatan. Dalam kajian saya, dapatan saya, servis politik. Mesti mantap berdasarkan manifesto inilah. Mm -hmm. Jadi the next five years nanti rakyat tidak rasa macam eh curiga. Rasa yeah, macam 50-50. Unsettle. ha betul. sebab itu dalam dalam manifesto mm. ini tersebut tu, tu lah bila selepas YB Premier meng, mengumumkan saya tertarik dengan cara dia orang mempersembahkan mm. manifesto ini pertamanya dengan ucapan. Mm -hmm. Kedua, why you have to choose GPS Lepas tu Diiringi dengan perah semua kan hmm. Yang paling best sekali Commitment hmm. The track record also Mentioned in this manifesto It shows that This is This is not betul. Ah uh, kan, ini sih is believing. Ah hmm. uh, macam they are not walk the talk. Betul. Their actions speak louder than words. Ah uh, inilah yang cuba dipersembahkan dalam uh, many manifesto, manifesto dan kalau merah dia lagi attraction yang wow. Uh, Baik doktor. Hmm. Tadi doktor ada sebut perkataan dengan netizen hmm. akan memperkatakannya. Okey. Hmm. sekarang ini memang berlegar pun sebenarnya okay. di, di kalangan uh, pengguna tegar media sosial okay. ini. Okey. Okay. Right. Uh. Realistik atau tidak realistik perkara ini? sering ditujukan kepada mana-mana manifesto sebenarnya okay. dan golongan belia pada hari ini memang semua dah cerdik pandai yes. memperkatakan tentang realistiknya okay. atau tidak pelaksanaan manifesto ini tapi saya nak petik ada satu uh, petikan di dalam portal tvstv.my daripada oh. naik presiden parti persaka bumi putra bersatu PBB Datuk oh. Seri Dr Stephen Dundi Utong. Mm -hmm. manifesto GPS yang pertama ialah realistik kedua ialah janji yang dapat dilakukan dan ketiga tidak menjanjikan bulan dan bintang di realistik. Okay. Beliau sekarang ni ada yang kurang minat berkenaan dengan perkataan realistik bagi dia, okay. tidak real ini. Okey. Macam mana doktor nak melihatkan? Okey, dalam istilah politik, realistik akan bertentangan dengan retorik. Mm -hmm. Ha, retorik itu macam angan-angan, mm -hmm. bulan dan bintang. Kenapa beliau macam kurang percaya, kurang interested dengan perkataan realistik? Kalau real tu, contoh eh, uh -huh. kalau anda kata nak bagi RM10,000, bagilah RM10,000. Just real. Tapi peruntukkan RM10,000 jadi RM5,000. Ah ha, itu menyebabkan penggunaan istilah realistik itu baik digantikan dengan mungkin boleh diguna pakai, di, ditambah baik dengan istilah manifesto GPS kali ini bersifat transparent, telus. Telus sebab dia menyatakan apa kemampuan mereka dan merujuk kepada artikel saya uh -huh. kandidat mesti credible credibility di, uh, ditonjolkan dalam macam mana mereka hendak melaksanakan segala aku janji dalam manifesto tersebut. Salah satu dia tadi kita bincang topik hari ini MACC3 hmm. lah. Real tak boleh ni, real. Hmm. Kalau nak bincang panjang ah Syah, Jessica hmm. pasal MACC3 hmm. ni dia kena ada slot khas tau. Hmm. Daripada mula dia punya dibincangkan hmm. lima entity di, digabungkan D evolutions of power dengan penubuhan majlis khas apa yang telah dituntut, apa boleh yang masih dituntut, ya, belum itu. lagi dituntut, dia ada proses. Banyak sangat proses. Ha banyak sangat proses and and end of the day oh ini kita dapat apa maksud dengan wabi wabi premier tuntutan 160 sebab tidak semua saya kan kita nak memahami artikel-artikel tu bukannya mudah artikel mm -hmm. 1 sampai 160 apa yang dinyatakan dalam setiap artikel itu dengan istilah-istilah undang-undang mm -hmm. jadi secara keseluruhannya saya ingin berbalik kepada istilah realistik mm -hmm. belia sekarang ingin melihat okay apa yang ditawarkan buat Ah uh, perkataan realistik tu mungkin terlalu dominan bagi mereka mm. dominan mm. untuk diperdebatkan diperbahaskan sebab mm. ada benda yang minta tidak kesampaian. Ada yang nampak dia macam sejarah tu sejarah mm. sebenarnya tapi dia tak nampak yang unsettled mm. ni, yang tak settle tuntutan-tuntutan itu sebenarnya dia uh, melihat sebagai sejarah benda tu. Sebab tu ha. saya kata tadi benda ni Perlu ada awareness. Kita kena bagi tahu macam umur-umur belia ni kan. Apa itu? First kena tahu apa itu ma 63? Okay, number one. Number two, mengapa dia penting? Apa yang terkandung? You sebagai Sarawakian, apa yang anda perlu tahu? What do you get sebelum ini? Secara tidak-tidak langsung, saya cakap betul eh Syah, Jess. Eh? Yes. Dengan pembangunan yang ada ini adalah salah satu hasil capaian dalam perjanjian ma 63 yang kita tuntut. Minyak. Mm -hmm. ha, sekarang serawak okay. ada petrol, kan? Pilihan. Nah betul, betul hasil kekayaan tu dibahagi, dibahagi sama, sama rata. Ah mm -hmm. macam melalui apa pembangunan projek-projek rumah. Aa, mm -hmm rumah up ah, penempatan yeah. rumah kos lepas tu dengan pasca, kad, benda tu pasca. Per, perlu disalurkan betul maklumat kepada belia macam ni We, hmm. they did the great job this is remarkable about the previous party hmm. ini adalah kesinambungan dia tambah lagi tambah lagi itu saya kata tadi tuntutan dia banyak kita bercakap tentang 60 tahun lepas ini hmm. bukan yang semalam punya Adah cerita ni kita nak korek lagi kena ada fakta lagi kena pergi ke London lagi ambil yeah. lagi dokumen tu kaji lagi ambil yang pakar-pakar bagi idea lagi buat pemurnian lagi idea tu dia bukan senang patut bentang lagi dekat bahas di parlimen bahas pun bukan sekali bahas bacaan pertama bacaan yeah. yang kedua lagi Answer dia mendapat suara ramai sebab itulah dalam dalam kalau kita mengikuti proses kempen ini setiap kali kita mendengar dan melihat dalam Keratan Akbar dalam media sosial suara yang banyak, suara yang kuat. Bila banyak, bila kuat, dapatlah kita nak utarakan apa kita nak sebab tu saya rasakan GPS kena menang besar kali ni mm -hmm. banyak lagi boleh dituntut banyak lagi boleh diperjuangkan banyak untuk lagi antaranya untuk memastikan anak-anak Sarawak ini berada di dalam perkhidmatan awam mm -hmm. ada yang kata yang dalam aku janji ha. ke-8 kalau ha, tidak ke salah saya ha. menuntut ya. penambahan ha. kerusi ha. ahli dewan rakyat yes. mm -hmm. bagi Sarawak mm -hmm. yang lebih seimbang selaras dengan IGC itu sendiri mm. ha, tapi kita nak bincang lagi lebih lanjut tapi sebelum mm. tu kita nak pergi ke kawasan yang juga sedang meningkat membangun Betul, sebenarnya. Betul, di kawasan luar bandar iaitu mm -hmm. di, Betong, di Betong. Saksikan. Baik. Pembinaan lapangan kapal terbang landasan pendek di Sepau. Apa respon masyarakat setempat? Selamat teruja lah dengan ada airport di kawasan Sepau. Kalau ada airport, orang pun dapat datang, orang dapat maju lah. Banyak orang ada tanam buah-buahan buah macam-macam lah. Kalau ada sana, boleh dia orang hantar pergi jauh. Sangat bagus untuk kemajuan di kawasan tu Dan satu usaha kerajaan untuk memajukan rakyat di Sepau itu. So, kami rasa bertuah lah dengan kerajaan yang ada sekarang dengan pembangunannya walaupun masih ya, cepat tapi ada pembangunan kami si menyangka benda tu terjadi ya bagus mana ada sangka kita tu tempat tu tak sangka tapi ini nyata dibina di P204 Betong 1986 pernah diwakili oleh Timbalan Premier Sarawak iaitu Dato' Amar Douglas Uga Embas selama tujuh penggal. Namun pada 2018, pentadbirannya diambil alih oleh calon baru yang ditampilkan pada PRU14 iaitu Dato' Robert Lawson Chuat, anak watan betong dari Ulu Paku. Walaupun calon muka baru pada PRU14 yang lepas, namun bapa kepada lima anak ini berjaya melewaskan kedua-dua pencabar iaitu Abang Ahmad Abang Suni, calon bebas dan Noel Changai Baking, calon Pakatan Harapan dalam pertembungan tiga penjuru dan berjaya memperoleh majoriti kemenangan sebanyak 8,116 undi. Datuk Robert Lawson ini untuk pengetahuan anda pernah mewakili Dun Bukit Saban selama dua penggal bermula 2006 dan beliau pastinya bukan figura yang asing lagi dalam kalangan penduduk di kawasan apabila dipilih sebagai ahli Parlimen Betong pada PRU 14. pertanian, dua kegiatan ekonomi penting di Parlimen Betong. Tarikan alam semula jadi serta peninggalan sejarah seperti kubu misteri pahlawan rentap di Bukit Sadok antara aktiviti ekopelancongan yang dapat diterokai di kawasan ini. Manakala kegiatan pertanian pula dapat dilihat daripada kesuburan tanah di kawasan yang menjadikan ia antara pusat pengeluaran makanan di Sarawak dan berpotensi dikembangkan dengan pertanian moden. itu, hadiah besar bagi penduduk di kawasan ini kelai, ialah pembinaan lapangan terbang landasan pendek Stolport di Bebuling Spau bagi menampung pengangkutan segera hasil pertanian hingga ke pasaran luar. Ia merupakan satu daripada dua Stolport yang akan dibina di negeri ini. Pembinaan Stolport ini akan bawa impak besar kepada bukan sahaja ekonomi penduduk di Spau, malah seluruh Parlimen Betong yang dikenal pasti sebagai kawasan bakul makanan di Sarawak. Sementara di keluasan 250 hektar kawasan Bebuling ini kela akan dibangunkan Taman pertanian pertanian atau agropark yang akan diterajui dengan penanaman pintar. Sama juga objektifnya, jalan ini dibina untuk meningkatkan aktiviti pertanian penduduk terutamanya di lima rumah panjang di kawasan ini. Pembinaannya merangkumi dua jalan, satunya menghubungkan Ijok dan Teguyuk di rumah Muman, satu lagi menghubungkan Lempaung, Batu Pesok, Rantau Layang dan Rumah Jambu dengan keseluruhan jaraknya kira-kira 9 km. Dan kawasan yang saya berada kini ialah rumah panjang Muman di mana rata-rata penduduk di sini menjalankan aktiviti pertanian antaranya penanaman lada dan getah. Lengkapnya kemudahan jalan sebegini nanti maka menjadi mudahlah urusan penduduk menjalankan aktiviti pertanian untuk meningkatkan taraf hidup mereka. Pekan Sepau dan sekitarnya sudah boleh menggunakan kemudahan Kompleks Sukan Sepau yang dianggarkan dibuka sekitar pertengahan 2022. Kompleks Sukan bernilai RM14 juta ringgit ini terdiri daripada stadium tertutup, ada dewan serbaguna lengkap dengan penghawa dingin, empat gelanggang badminton serta sebuah pentas. Manakala di stadium terbuka pula terdapat pentas utama, padang bola sepak, trek sintetik untuk acara larian dan banyak lagi kemudahan untuk kegunaan orang ramai. Sedikit masa lagi, Parlimen Betong yang merangkumi Dun Saribas Dun Layar dan Dun Bukit Saban ini akan menyaksikan lebih banyak kedatangan pengunjung terutama apabila jajaran semula lebuh raya pesisir Sarawak yang dibina dari saka betong ke sepau ini siap kelak. Projek bernilai 116 juta ringgit ini bakal merancakkan lagi pembangunan di Parlimen Betong yang dikenal pasti sebagai kawasan bakul makanan di Sarawak. Itu dia tadi, I Love Betong. Jadi kepada anda yang belum kesempatan ke Betong, mungkin yeah. boleh terus berkunjung ke Betong selepas ini pada hujung minggu. Dan di P204 Betong ini menyaksikan pertandingan tiga penjuru, tiga penjuru yang mana diwakili oleh uh, parti daripada uh, Pakatan Harapan, Bebas dan GPS diwakili Dr. Richard Rapu. Yeah. Kepada tetamu kita. Ya, kepada okay. tetamu kita. Berbalik semula kepada Teras dua di mana mempertahankan hak Sarawak melalui selaras dengan MA63 ini. Jadi, Doktor, kalau kita lihat pada tahun lepas bahawa kerajaan persekutuan ini telah meluluskan atau mengumumkan Sabah dan Sarawak ini menjadi wilayah yang berkuat kuasa serta-merta. Jadi, hmm. mungkin apa lagi selepas ini rancangan ataupun selain daripada membawa semula usul itu ke Parlimen, apakah hmm. lagi langkah yang akan dilakukan bagi? mengangkat uh, hak ini. Okey. Ya. Yeah. Uh, mm, apabila Sabah Sarawak diumumkan sebagai wilayah, kita mm. rasa macam okey. Mm. Alright. Yang Tere -tere mana boleh, kedudukan lah. <laughs> jadi setidaknya nak menyetarakan kedudukan Sabah dan Sarawak. Yeah. Nampaklah gayanya Betul. adalah cahaya-cahaya yeah. di di hujung lorong itu. Jadi yeah. soalan je siapa apa next? Uh, yes. Apa next? Apa next uh, next ya. Yeah. Next, yeah. next adalah apabila suara kita dibawa oleh parti ini. Mm -hmm. Ah sebab kerajaan persekutuan dia takkan macam simply nak what do you want. Mm. Dia kena ada parti yang menjadi landasan untuk menyuarakan kehendak dan hak-hak kita. Mm -hmm. So the next definitely they try to fulfill all the requirement. Mm -hmm. Apa hak yang hendak dituntut? Pembangunan. Sekarang ni bercakap pasal ekonomi uh, autonomi mm -hmm. ya pendidikan, mm -hmm. kesihatan. Kita lihat pendidikan di Sarawak ni kan banyak kalau ada isu ni internet sampai pergi atas bukit. Saya tak tahulah kenapa setiap kali kalau buat ceramah, kalau mm -hmm. buat iklan mesti menceritakan anak-anak yeah. Sarawak nak belajar, mendapatkan internet sampai panjat bukit, panjat naik pokok. pokok dan Sedangkan kan hakikatnya boleh ni berlaku di Semenanjung juga. Yeah. Oleh kerana komposisi luar bandar di Sarawak tu mungkin terlalu menyerlah sebab kita ni besar kan. Jadi autonomi pen Pendidikan kita nak naik taraf sekolah-sekolah di luar bandar sebab mereka itu penting seperti dinyatakan dalam 17 SDG Goal 2030 yang bestnya eh, mm -hmm. Shah dengan Jess mm -hmm. uh, manifesto ni untuk membawa Sarawak maju ke tahun 2030 sama dengan misi 2030 17 SDG Goal sama juga yeah. 2020 sama di bawah yeah. United Nations jadi so, mm. macam apa yang dirancangkan itu selari sama 2030 untuk Sarawak 2030 untuk United Nation Sarawak dia nak ada lima teras komitmen semua tu oh, United Nation ada 17 SDG goal dia macam ada dive tu the policy between these two ah tu, tu cantiklah perancangan itu saya kata nak nak buat manifesto ni dia kena duduk persefahaman Ah, uh, di antara semua ahli-ahli ahli parti and you must carry this thing. This is your responsibility. Ini macam satu assignment lah. Macam mm. Jess. Macam kita belajar mm. kan Jess, mm. Sya. Mm. Assignment ni you kena complete within five years. Ah, mm. uh, kalau tak complete within five years, ah uh, kita kita ni society, rakyat ni kita akan menilai lah. Mm. Uh, complete ke tidak tidak komplit. Kalau komplit tu berapa persen? Mm. Lepas tu laporkan kepada rakyat apa kekangan kekangan untuk mencapai, untuk melengkapkan manifesto ini. Seperti yang sebelum ini, ya, Doktor, mm. kita ada memperkatakan uh, pada perbincangan sebelum ini. Mm. Uh, masa siaran yang lalu, kita ada uh, Doktor Stanley Bay yang mengatakan ha, ha. berkenaan dengan perlunya ada kutipan cukai dan okay. kutipan cukai itu perlu masuk pada kita. Kerana apa? Kerana untuk pembangunan. Okey huraian dia tu. Okey. Okey, saya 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 bukan nak. Okey, saya bagi hujahanlah. lah. Okay. Okey. Untuk merancang, Aha. kita kena ada satu uh, idea. Okey, idea yang expert-expert ni Aha. sudah ada eh. Untuk melaksanakan, kita memerlukan peruntukkan. Peruntukan. Okey, allocation. Selain daripada mengharapkan daripada persekutuan tu tadi uh -huh. untuk memberi untuk menyalurkan uh, kepada kita ni Borneo ni Sabah Sarawak ni uh -huh. kita perlu juga memikirkan punca pendapatan yang lain ah ha, tax-tax tulah uh -huh. yang mana tax itu kita kenakan yang mana akan berbalik-balik kepada rakyat So isunya ni sekarang ni apa yang profesor tu kata tadi, yes we need money to do this. Hmm. Saya pernah mengatakan dalam sesi sebelum ini hmm. perancangan tanpa pelaksanaan sia-sia. Plan dah cantik manifesto memang kata orang kalau kalau masuk kalau kalau assignment ni saya bagi four plat lah. Cantik lah. Hmm. Tapi pelaksanaan tanpa perancangan bahaya. Untuk melaksanakan memerlukan peruntukan. Ini yang dikatakan oleh Syah tadi dengan Prof sebelum ini cukai-cukai. Kerajaan perlu bersifat kreatif untuk memikirkan bagaimana untuk menjana pendapatan bagi menampung projek-projek pembangunan. We talk about the mega project, we talk about jambatan. Jalan raya ni satu kilometer ni harga dia bilion. Million harga dia. Dia bukan harga ratus ratus ribu. Sikit. Bukan sikit. Itu pun satu, satu kilometer. Ini kita talk about jabatan satu, jabatan-jabatan jabatan lupa, pen We need allocations from this. That's why bila kita memperjuangkan hak-hak Sarawak secara tidak langsung, kita membangun sama dengan mereka dan Kerajaan Persekutuan hendaklah menyetarakan kedudukan Sabah dengan Sarawak sama dengan mereka juga. Hmm. Itu terkandung dalam teras kedua. kedua. Itu mempertahankan hak Sarawak hmm. dan Persekutuan Malaysia selaras dengan hmm. MA63 yang kita bincang tadi. ini. Hmm. Hampir satu jam kita baru pergi kepada uh, soalan asas yang kedua sebenarnya. Ada tiga soalan asas yang saya beri, saya beri kepada Dr. Aida sebenarnya <laughs> untuk kita berbincangkan sehingga jam 4 petang nanti. Tapi kita nak Pergi ke negeri jiran kita sebenarnya, kita ingin pergi ke P186 Sandakan kita nak lihat sedikit. yang diperkatakan juga berkenaan dengan ini Jessica ada yang mengatakan kurangnya capaian internet, yeah. kurangnya proses pembangunan yang turut berlaku di negeri jiran itu di Sabah mm -hmm. tapi ya, mungkin pembangunan akan berlaku selepas ini tapi yep. ini Uh, ada laporan yang dibawakan oleh uh, wakil TVS yeah. di Sabah Hamirul Mukmin ini berkenaan dengan peniaga-peniaga uh, komuniti Cina yang berada di Batu Sapi. Dan kalau nak tahu di P186 Sandakan yeah. ni menyaksikan pertandingan enam 67. penjuru sebenarnya. Hmm. Ha, Okey. Baik kita ingin terus melihat VT ini hasil temu bual bersama peniaga. Seorang lagi peniaga yang ditemui TVS, Chan Choi Hung berkata, perniagaan produk makanan laut kering seperti keropok dan ikan kering sudah diusahakan oleh keluarganya sejak turun-temurun. Meskipun sambutan pelanggan sederhana, namun dia bersyukur kerana perniagaan itu telah menyara keluarganya sejak mula diubahsuaikan oleh ibunya 10 tahun yang lalu. Oh, saya jual ikan bilis, ikan purut, keropok ikan, keropok utang, keropok sotong ah kering sotong goreng itu ikan burut, ini macamlah. oh saya sendiri kering atau lah, ha ada itu amoi tolong saya lah ha ah, tapi kami tidak buat banyak banyak lah sedikit lah habis baru buat lagi lah, ha ah. Menurutnya pendapatan harian daripada penjualan produk makanan laut kering tidak menentu dan bergantung kepada kedatangan orang ramai ke perkampungan mereka. Malah Choi Hung terpaksa menutup perniagaannya buat sementara waktu ketika negara berdepan dengan peluaran wabak COVID-19. Sebagai peniaga yang memproses sepenuhnya produk makanan laut kering dari rumah, dia berharap agar kemudahan asas terutamanya bekalan elektrik dan air sentiasa stabil dan boleh diharapkan. Ah, ha, macam itu air tidak selalu tutup ah ha, ini macamlah dia kami kan. Ah. Ha, ada lampu bukan selalu tutup-tutup lah, ha? susah kalau kau tiada air kan. Ah. Ha. Kali-kali tutup itu air luar hari tiga hari tiada air pakai ya ha? susah lah kan ah ha, ini macamlah kan ha. seorang lagi peniaga ais eng berharap lebih banyak pembangunan berimpak tinggi akan dibawa ke sanakan khususnya di kawasan parlimen Batu Sapi bagi memenuhi keperluan rakyat setempat wishlah mereka boleh yang bantu kami kan sini yang boleh yang alu alina yang bagus sikit, sikit lah, kerana sini kan apa pun tak ada kamu tengok apa pun dah ada shopping center ah, dan mau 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 bagaimana yang-yang beli ah, mau mau bagaimana kan yang tengok itu baju pun tak ada. Ais yang pernah bekerja di Semenanjung Malaysia selama 8 tahun merasakan jurang perbezaan dari segi pembangunan adalah amat ketara di kedua-dua kawasan ini. Baik, sebenarnya kita akan bawakan pandangan anda ke Kota Kinabalu hmm. bersama wakil TVS, Samirul Mutmina. Tetapi, ya, mungkin ada berlaku ke masalah teknikal. Sementara kita menantikan itu, kita ingin bersama, kembali bersama dengan uh, tetamu eh. kita, Dr. Nur Aida Kipri. Hmm. Yang masih lagi kita memperkatakan tentang perjuangan hak Sarawak. MA 63 okay. untuk difahami apa langkah yang perlu dilakukan oleh kerajaan yang bakal ditubuhkan selepas ini. Langkahnya. Okey. Okay. Hmm eh uh, manifesto dah jelas uh -huh. telah termaktub dalam aku janji ni. Uh -huh. Okey, soalan dia apakah langkah-langkah? Okey, sekiranya diberi mandat, okey, sekiranya diberi mandat, selepas election ni kita tak habis lagi ni, okey. Diberi mandat, jadi uh, kerajaan baru yang terbentuk ini langkah-langkahnya adalah mereka perlu duduk, okey, kaji semula dan sekiranya menang, mereka akan meneliti yang mana perlu di perjuangkan dahulu. Sebab benda ni banyak. Ada 10 aku janji eh. Mm -hmm. teras teras dua ni dalam tempoh 5 tahun. Langkah yang pertama untuk melantik di kalangan mereka pemimpin yang untuk menerajui teras dua ni. Macam kita dulu sekarang ni Datuk Sri Dr. Wan Junaidi mm -hmm. di pihak federal, mm -hmm. di pihak state ni YB Datuk Seri Hasidah. Mm -hmm. Ah jadi kita melihat siapa lagi akan diamanahkan untuk memperjuangkan yang ini. Okey, pelantikan pemimpin dalam kerajaan baru. Yang keduanya, langkah yang keduanya memang akan ada satu review komiti khas, komiti majlis uh, Jatuh kuasa khas untuk menyemak semula, untuk uh, menyusun atur uh, langkah-langkah, usul-usul, fakta-fakta untuk dibentangkan di dalam parlimen nanti. Kita berharap betul-betul kalau suara kita kuat, suara kita ramai, kuat, dia mampu untuk meng menguntarakan dengan cara berdiplomasi. Langkah yang ketiga adalah sekiranya benda ini mendapat perhatian, mendapat kelonggaran, mendapat tempat hati di kerajaan dan perlembagaan, dilaksanakan dengan sebaiknya. dan Last sekali adalah dimaklumkan kepada rakyat supaya rakyat tahu oh apa dinyatakan dalam manifesto ni kami dah buat dah dia macam checklist lah mm -hmm. ha itu dia mm tu dia jawapan dia sebab mudah, sebelum ni pun dia, memang ada jawatan kuasa khas yes uh. uh, untuk perjanjian Malaysia TV, ya. TV itu. Uh, ya. Yep. Jadi, seterusnya yep. Jess. Kita nak bawakan uh, perkembangan dari Kota Kinabalu Sabah tadi. Uh, rakan uh, wartawan setugas kita sudah ada di talian. Amirul Mukminin, apa perkembangan terbaru yang Amirul ingin sampaikan? Hai, uh, terima kasih kepada rakan studio Jessica dan juga Syahir ya yang bertugas hari ini sebagai host Malaysia Decide. Sedikit perkongsian atau perkembangan daripada negeri Sabah yang hari ini di mana kita menyaksikan pelancaran manifesto gabungan rakyat Sabah dan sedikit sebanyak memberi sebenarnya ada 13 tonggak utama dalam manifesto mereka di mana salah satunya adalah perjuangan perjanjian Malaysia MA 63 di mana ini juga mereka ingin berkeinginan sebenarnya untuk meneruskan pembangunan yang lebih maju dan telus kepada rakyat di negeri ini khususnya dalam liputan internet kita ingin mengelakkan insiden berlakunya seperti pelajar menaiki pokok hanya semata-mata untuk mendapatkan apa liputan bagi menghantar <laughs> assignment ke sekolah mereka masing-masing. Walau bagaimanapun Syahir Rizal, ingin saya ulas sedikit tentang apa yang berlaku di uh, P188 Sandakan di mana uh, enam pertemuan penju penjuru melibatkan uh, parti-parti tempatan di negeri Sabah dan juga uh, parti daripada Semenanjung Malaysia Walau bagaimanapun kita ingin mengulas tentang seorang calon muda daripada Gabungan Rakyat Sabah iaitu Khairul Firdaus Akbar yang sebenarnya agak muda ya dan uh, beliau kini merupakan uh, salah satu ikon berada di kawasan tersebut dan boleh kita katakan perkembangan beliau sebagai ahli politik agak agak membanggakan sebenarnya bagi orang muda dan ini yang kualiti kita inginkan untuk memperjuangkan hak rakyat orang Sabah dan juga Sarawaklah uh, khususnya di kawasan-kawasan lain juga yang mengalami uh, orang kata uh, kekurangan liputan uh, internet khususnya di Kota Marudu, Pensiangan, uh, Tuara dan sebagainya. Kawasan-kawasan ini amat memerlukan pemerhatian. Walau macam mana pun kita berharap uh, kerajaan yang lebih stabil akan dapat memberikan orang kata pembangunan yang lebih maju daripada sebelumnya dan kita harap itu akan berterus bertambah baiklah dari semasa ke semasa. Saya persilakan kepada host kalau nak tanya soalan. Terima kasih. Amirul Mungkin okay, Amirul boleh sebab kita dipahamkan pada uh, pada hari penamaan calon yang lalu yeah. adanya rusuhan. Jadi ada yang mengatakan uh, perkembangan terkini yeah. iaitu uh, pencalonan Makan itu Makan. telah terbatal. Ada yeah. perkembangan yang boleh dikongsikan kepada penonton? Uh, untuk perkembangan uh, pencalonan dibatalkan yang berlaku di daerah Tanah sehingga menyebabkan kerusuhan tersebut sebenarnya adalah satu perkara yang memalukan dan juga mencala nama maruah negeri Sabah sendiri. Kerana perkara ini sebenarnya tidak perlu berlaku Tapi perkembangan yang boleh kita bawakan, Datuk Peter Anthony sebenarnya masih dalam masih dalam tahanan sebenarnya. Kalau kita boleh lihat kepada berita yang disebarkan di laman sosial. Dan ini berpunca sebenarnya beliau ceritanya, beliau sudah menaftar sebagai calon. Dan sepatutnya beliau diumumkan namanya sebagai calon calon daerah Parlimen Tenom, sorry. Apa yang berlaku di sana apabila beliau tidak berpuas hati menyebabkan sehingga kerusuhan, menyebabkan ini menjadi tunggal, kejadian tunggal berlaku semasa pendapatan calon PRU15 setelah sekian lamanya kita tidak berpilihan raya. Jadi Syahrizal ingin juga saya katakan bahawa perkembangan seterusnya, apa yang berlaku di Tenom itu juga sedikit sebanyak menguris hati orang-orang kita dekat sini lah. Jadi, kalau boleh, kita elakkan berlaku. Kalau boleh, kita jangan ulang kembali. Namun, kami akan bawakan perkembangan seterusnya kalau ada ruang dan masa lain. Terima kasih. Baik, terima kasih. Amirul uh, meminin kasih. dengan perkembangan dari Sabah dan kita akan mm -hmm. bersama beliau lagi untuk, uh, untuk siaran dan waktu seterusnya. Terima kasih, Ya, Jadi, Dr. Aida, tadi ada maklumkan bahawa uh, MA63 ini memang perlu dipelajari, dikuasai terlebih dahulu dan... Um, Sebenarnya adakah perlu untuk um, kerajaan Sarawak menyediakan satu program khusus untuk uh, golongan belia terutamanya bagi tujuan ini Dr. Aida pendapat Dr. Aida bagaimana okay dia bukan program khusus chess. Mm -hmm. Okey, untuk meningkatkan kesedaran, mm -hmm. dia uh, semua pihak melakukan memainkan peranan. Pertama eh uh, institusi IPTA,IPTS. Mm -hmm. Okey, yang mana kita program-program uh, yang dianjurkan seperti seminar. Yeah. Ah, kita kena anjurkan program okay. seminar mengenai perlembagaan 1963. Kita buat conference. Mm -hmm kita buat conference dengan uh, apa ni kertas kerja yang akan dibentangkan oleh yang uh, expertise scholar-scholar uh, kita menjadikan sebagai rujukan dengan pernyataan belia ini itu yang uh, kalau program khas tu kalau uh, program khas itu adalah berdasarkan peranan yang dimainkan oleh IPT IPTS yang keduanya agensi-agensi agensi kerajaan hmm. yang yang mana baru-baru ini kami ada uh, menghadiri satu taklimat yang dianjurkan oleh salah satu jabatan kerajaan dengan menjemput semua penjawat awam jadi saluran maklumat itu disampaikan sebaiknya dan kami akan pula akan kami ini akan menyampaikan kembali kepada golongan muda. Yang ketiganya adalah lepas kerjasama di antara IPTS, IPTA, agensi saya tak boleh tolak tepilah peranan media. Ah, media masa ni the most powerful tool of communications mm -hmm. to spread the info. TikTok banyak ah. Kalau kalau just tengah just ah just, uh, just uh, share dengan mm -hmm. just tengok eh. ah yeah. TikTok video pendek YouTube mm -hmm. mengenai MHD3 dengan video short video satu minit dua minit budak-budak sekolah menengah pun faham. Oh, ya. ini BC3 antara hmm. Melaya, North Borneo dengan Sarawak, Sarawak. Gabung. Hmm. Jadi kenapa jadi macam ni? Sebab dulu Sarawak dia tak maju dengan dengan Sabah. Melaya dia nak bantu. Ini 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 simple video eh. Kan? Hmm. Bila bantu, ye, unity tu ada, perpaduan ada. Maka jadilah pertumbuhan MC3. Namun begitu ada kekangan-kekangan cabaran dia. Tuntutan tu perlu dipenuhi ya. untuk menyetarakan hak kesaksamaan di antara Borneo dengan di semenanjung. Ya, simple media. video budak-budak pun sebab, boleh faham uh, benda ni. A simple mereka ni lebih suka visual sebenarnya. Datuk ya. Ida. Ha. Ah sebab cerapan media Betul. tu lebih cepat dengan bentuk infografik, Betul, infografik daripada kita. Sebab hmm. level-level ah, golong -golong golongan dia ni golongan-golongan kanak-kanak yang baru hmm. nak Baru nak uh, kata orang growing ni, dia lebih suka kepada gambar-gambar, piktok-piktok uh, gambar, visual hmm. kan. Hmm. umur uh, umum kita boleh ni bolehlah dengan ceramah-ceramah tetapi <laughs> dengan topik yang boleh membangkitkan semangat <tuh> untuk mereka mengetahui bukan kita nak melahirkan semangat ekstremisme bukan, bukan bukan nak bergaduh dah sebagainya. Tak, tak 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 kita nak maklumkan bahawa you are Sarawakian mm. this is malaysia yeah. kenapa ada keluarga malaysia kenapa ada isu ketuanan melayu sekarang yeah. ketuanan malaysia menjadi menjadi modal dalam pilihan raya you kena faham 63 ni apa yang you Kenapa kita menikmati kekayaan ini secara bersama? Apa yang perlu yang di, apa yang perlu dilakukan? Hmm. Kenapa kita perlu turut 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 uh, turut uh, serta? Tool kenapa serta. Kita, kenapa kita kena sokong kerajaan sekarang ni? Hmm. Sebab tanpa sokongan kerajaan tak boleh move forward dengan dengan perancangan ini, kan? Ha. Uh. Dia tak dapat dilaksanakan. Kita yes. apa yang doktor cakap tadi ya? Eh? Kita perlu ada Ceramah hmm. Kita kena adakan Forum dan forum, sebagainya yes. Bual bicara Mungkin ada kekangan di situ hmm. Ada yang macam Kalau nak hadir forum Mungkin jauh mungkin Kalau nak hadir, Satu hadir lagi Ceramah Satu lagi kena ada expertise Ramai ke, dan hmm. sebagainya Tapi yeah. Di media sosial pula Masalah boleh Begini ada pula yang terlebih pandai, yeah. saya ada melihat ada okay, satu okay. di TikTok ini. Ha. Uh, dia kata, 1963 ini dia tidak boleh pakai. Mm. Tak boleh pakai mm. tapi kena ada 1972 tu sebenarnya, okay. 1971 mm. dan sebagainya. Mm. Jadi itu sedikit sebanyak sebenarnya memainkan peranan untuk dia sedikit sebanyak meracuni okay. fikiran belia-belia ini. Keliruan Jadi cara itu terbaik ada. dia tu okay. bagaimana? Okey, okey, okey. Boleh saya Boleh. reply yang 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 terlebih pandai itu? Ha, yeah. sebab itulah manusia ini didatangkan dengan pelbagai karakter dan personaliti. Kepelbagaian pendapat itu kita raikan. Raikan sebab hmm. kita ada freedom of speech hmm. dalam perlembagaan, freedom of assemble semua dinyatakan. Okey, isu di sini adalah cara penyampaian itu yang tidak betul menyebabkan pemahaman salah. Hmm. Sebab dari segi pemahaman individu tersebut inilah dia. Hmm. Ah ha, jadi receiver ni kita ni hendak hendak menerima maklumat tu macam mana do we do you believe it or not hmm. kalau kita sebab tu hanya satu video saya rasa Mungkin belum lagi sampai hendak meracunilah kata istilah Syah. mungkin ya. salah faham. Ya. Jadi Keliruan, peranan itu. pendidikan, hmm. peranan IPT, IPTS, peranan agensi-agensi. Sebab saya rasa kalau type MACC 3 tu banyak dia akan keluar. <laughs> kalau cakap satu, dua, ya. dua video itu dan saya setuju ya, Jasa ya. Expertise nak ya. cakap pasal MACC3 ini bukan calang-calang, bukan kaleng-kaleng ya. sebab mungkin akan disalah penyampaian itu disalah ertikan. Betul. Nanti orang kata kita ekstrim. Hmm. Sebab tu ada istilah Sarawak pun Sarawak kian. Tidak. Kita hendak menuntut apa yang sepatutnya milik kita. Kita nak menyetarakan kedudukan Sarawak sama dengan Semenanjung. Kita nak pembangunan itu kita pun rasai juga tak adalah istilah yang tadi sampai sabah pun ada yang kata apa nak pergi hantar Simon sampai naik atas pokok ah. now is 20, 20 dah abad ke 21 tak ada istilah dah Kalau naik pokok boleh nak ambil buah rambutan ah. itu boleh musim buah pula musim buah pula saja hmm. dari internet semua dah sekarang ni dunia tanpa sempadan kata orang. di hujung jari klik dia kita hantar maklumat pokok 10 satu minit dah sampai hmm. jadi betul juga Kata Syah, kita nak menyampaikan maklumat memang ada cabaran. Hmm. Tak betul, jangan kongsi. Hmm. Itu terpulang kepada penerimaan audiens itu. Sama hmm. ada dia nak percaya ke tidak. Ha, itu saja. Hmm. Ha kita kita meraihkan kepelbagaian idea. Boleh cara penyampaian TikTok ramai. Itu baru satu Syah share. Saya boleh senaraikan banyak lagi TikTok yang mengatakan oh Sarawak begini, Sabah begini. Kenapa jadi macam ni? Kami ni sebab di sana 12 negeri, sini dua mm -hmm. negeri. Yeah. Dan kami ni kalau secara daftar ni boleh menampung yang 12 negeri di sana tu. Cuma Setuju. macam mana kita nak Setuju. gali benda tu kan? Ah. Ha. Jangan rasa eh. Ya. Ya, saya, saya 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 melihat daripada daripada sudut, sudut sebagai positif. pengamal media ya, ini saya hmm. melihat. Hmm. Apabila uh, perkara ini uh, tular di media sosial hmm. sehingga ada yang dah buat baju, ada dan sebagainya. Hmm. Tapi dia dia terlihat seakan ekstrim di betul, situ. Betul Jadi sekarang ni hmm. kita nak memperbetulkan kerana di manifesto ini sendiri, hmm. di manifesto ini adalah memperjuangkan, mempertahankan. Ta Jadi nak ha, nampak tapi, keseriusan. Okey. Tapi Syah, bagus tau. itu hmm. semangat bahawa dia orang alert, peka hmm. yeah. sebenarnya. Maksudnya. Yeah. Apa yang terjadi Dekat ah, Sarawak maksudnya sendiri Maksudnya Bukan kerajaan yeah. sendiri Yang syok sendiri hmm. Berarti belia ni pun Betul. Sampai dia Wow ada turun padang ha, mak Maksudnya Dia memahami hmm. Aspirasi Yang cuba disampaikan Oleh kerajaan hmm, Sampai hmm. ada Grup-grup Tersendiri okay, Itu Saya ulang lagi Itu cara penerimaan mereka Tapi Mesej kita sampai Mesej kita sampai Itulah peranan IPT IPTS Agensi Untuk Memurnikan Pemahaman ini Supaya hmm, Tapi setakat itu. ini kasih. di sini saya rasa tak ada pula yang bertelingkah Mengenai MSCC3 Be Belum lagi Belum ya. lagi belum Syah lagi, Kita ya. dalam kita negara yang aman. Kita tidak menjangkakan perkara ya. itu ha, Kita bukan duduk Sangat di negara-negara negara seperti betul. United States ha, Dekat <laughs> South Africa ya. Ada demonstrasi Pelajar-pelajar Buat ni kan reformasi Tak ada Kita ya. dalam keadaan terkawal ya. Sebab kita negara yang berdaulat betul. Kita negara yang berpembelagaan Kita ada lima rukun negara Kita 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 pegang Belum lagi lah Syah Setakat ini yes. Belum lah Ya, ya. ya. Belum, tu fokusnya adalah pada trust kedua pada manifesto yes. ini hmm. adalah hmm. antara yang di aku janjikan itu adalah memastikan Sarawak mempunyai autonomi. Kita nak berbalik pada topik asal sebenarnya. Okay. Topiknya adalah untuk mendapatkan autonomi pentadbiran ke atas kesihatan, pendidikan, okay. alam sekitar dan juga pelancongan. Pelancongan, okey. Sarawak. Okay. Ha, jadi itu sebenarnya kita nak bagi faham lagi kepada pengundi. Okay. Ah, ini soalan ketiga tu. Okay. Kepada pengundi. <laughs> tu. Kepada pengundi itu sendiri untuk pengundi itu faham sekarang ini okay. perjuangan yang diperjuangkan okay. ini adalah berlandaskan kepada perkara-perkara ini. Okey. Boleh eh? Boleh. Sebelum kita nak hurai kesihatan, mm -hmm. pendidikan, mm -hmm. pelancongan, lagi satu tu Alam apa? Ada okey. Mm -hmm. Kena faham apa itu autonomi. Ah autonomi ha, adalah seperti saya maklumkan dalam kelas <laughs> penyerahan sepenuhnya pentadbiran kepada sesebuah entiti. Maksudnya keputusan dibuat dia ada bajet. Okey, dia nak autonomi ni. Satu so, macam mana pertaburan itu, uhum. dia mencorakkan pentadbiran dia adalah terpulang kepada budi bicara dia. Kalau dia rasa kurang garam, tambah garam. Itu autonomi, okey. Penyerahan secara total kata istilah politik. We give you the total sovereignty kepada this place. Okey. Now, persoalan tadi memperjuangkan pendidikan, kesihatan, alam sekitar pencungan. Kalau kita uhum. perasan, ni, eh, Shah Jess, uhum. Eh, uhum. ini empat entiti dalam sektor ekonomi untuk pembangunan. Education, yes, pembangunan education because bila kita melahirkan pelajar yang bergrad ber bergraduan, uh -huh. keboleh pasaran uh -huh. dia untuk membantu menjana pendapatan. Ini secara kalau kita tengok secara macam dia dia punya hidden message tu. Pelancongan. Tak payah debat lagilah, Hujahkan pelancongan kalau tempat tu menarik. Bagus. Untuk dia memantapkan aktiviti merancakkan aktiviti pelancongan itu memerlukan decision making daripada tempat tu negeri tu sendiri. Yang ketiga tadi uh, kesihatan. kesihatan. Kesihatan ini adalah salah satu uh, cabaran yang telah memberi tamparan hebat kepada seluruh negeri di negara Malaysia. Jadi setiap negara tu eh, setiap negeri tu cara dia nak mengatasi dia punya uh, isu uh, kesihatan itu berlainan mm -hmm. kerana culture budaya dem, uh, demografi. Kenapa penting? Sebab kita ini adalah populasi yang daripada empat... kalau nak tahu saya eh, di Sarawak mm -hmm. ni ada 48 etnik tau. Mm. Yang saya tahu tu sikit ya banyak lagi banyak kan? Lagi. Banyak, banyak lagi Lumbawang, Kelabit, eh banyak lagi. Okey. Yeah yang keempat lagi tadi satu alam sekitar. Alam sekitar pun macam itu juga autonomi supaya kita boleh membangunkan menyerikan alam sekitar. Kita boleh buat pemuliharaan, pemeliharaan hutan-hutan kita kawasan-kawasan yang hendak diterokai. Itu kita perlukan autonomi yang penuh. Tapi untuk mendapatkan autonomi ini, this is not an easy job pembentukan jawatan kuasa, dihujahkan, peruntukan, dia banyak tau benda ni. Dia ada input, output dia, perancangan dia, impact dia, kesan dia, banyak sangat. Ha, macam itulah Jadi uh, doktor kalau kita lihat uh, tadi doktor menyentuh mengenai sistem pendidikan dan hmm. um, kalau kita lihat sistem pendidikan di Malaysia sendiri ini, ini sangat berbeza dengan amalan uh, negara maju okay. seperti uh, di uh, Jepun dan sebagainya. Jadi um, sebab mereka diberi autonomi uh, untuk menentukan pengajaran, pembelajaran, pemilihan uh, bahan mengajar ini sebenarnya. Adakah kita sebenarnya uh, memang seharusnya diberikan autonomi agar kita juga boleh bergerak seiring bersama dengan negara-negara okay. negara maju ini? kita melihat secara komprehensif eh mm. pendidikan di Malaysia ni exam oriented. Mm. pendidikan berdasarkan peperiksaan. Yeah. Mesti duduk exam daripada mm. derjah 6 dah ada UPSR, tingkatan 3 nasib baik dimansuhkan. Jangan silap-silap nanti SPM pun mansuhkan juga. Mm. Masuk universiti UPSR, pun RM semester, UPSR semester pun, pun ada final exam, <laughs> exam oriented, yeah. menjawab persoalan je yes, tadi uh. perlu ke autonomi? Betul. Sebab sekarang ni pendidikan satu tun tututan hmm. autonomi pendidikan diperlukan bagi kita untuk menyelaraskan dengan keperluan dan kehendak kumpulan golongan tertentu sebab di luar bandar macam mana mm -hmm. dia tak Fasiliti infrastruktur di luar bandar dengan bandar lain sebab itulah ada satu sekolah tu jumlah pelajar dia dua orang tiga orang mm. keadaan tu kita nak otonomi supaya kita boleh membangunkan kawasan. apa ni kawasan tu kadang kadang nak dapat uh, peruntukan tu lambat jadi yeah. kita melihat iklan iklan tayangan gambar nak pergi ke sekolah naik perahu jambatan mm -hmm. roboh itu men tumi me, ya kita sebagai negara Malaysia yang di pentas global kita tak patut kita nak mempersembahkan this kind of development macam kurangnya pembangunan dari segi pendidikan sebab kita dah nak menuju ke abad 20 30 ni benda ni dah tak ada berlaku dah jadi autonomi tu penting supaya kerajaan negeri dapat membangunkan mencorakkan pendidikan dengan cara acuan mereka sendiri dengan tidak mengabaikan aspirasi daripada kerajaan persekutuan hmm. hmm. maksud dia sama pelaksanaan dia mungkin berbeza. Hala dulu uh, direction dia sama, uh -huh. tapi cara kita nak melisasikan itu berbeza. Uh -huh. Jadi kita nak anak-anak kita sekarang ni, anak-anak Sarawak sama juga menerima pendidikan sama dengan di Semenanjung. Semenanjung pun akan melihat bahawa kita sama membangun kepada mereka. So, pendidikan autonomi ni saya rasakan memang perlulah untuk di Sabah dan juga di Sarawak. Supaya kita tidak diketepikan kan So maksudnya kalau daripada mungkin daripada silibus itu sendiri perlu ada pertukaran atau sebenarnya ha okey silibus tu okey silibus boleh dimasukkan tentang history iya Ah, macam MA63 sebelum MA63 sejarah dia okey yang pertama sekali kena mengetahui nama-nama pemimpin pemimpin di Sarawak di Sabah apa ni carta alih transformation of the government daripada kenapa ada hari Malaysia kenapa mm -hmm. ada 1963 kenapa mm -hmm. ada 1957 kita ingat hari kemerdekaan Merdekaan, tapi rupanya hari kemerdekaan. ada hari <laughs> hari proclamation of yeah. Malaysia 1963 lepas tu kita kena tunjukkan kenapa kita ada sambut hari raya kaum Cina yeah. India, the apa ni masyarakat majmuk, plural society. Penerapan untuk mereka memahami aliran sejarah ini penting. Apa tu barulah kita masukkan cerita MA63 perjumpaan kenapa tu Dr. Rahman pergi London, buat apa pergi London, apa itu negeri-negeri Melayu bersekutu, tidak bersekutu, straight settlement, perjanjian semua ni masukkan di dalam satu konteks khas dalam Pengajian tu barulah saya kata tadi peranan hmm. FPTPFTS untuk menyampaikan this is all about msc 3 Baru cerita ini ini tak tak tahu kepala tak tahu ikut tiba-tiba nak perjuangkan msc 3 badan dia keluar tengah-tengah dia tak boleh macam tula dia kena ada satu catatan yang cantik. Hmm. Itu dia perjuangan untuk autonomi pendidikan maksudnya begitu untuk difahami oleh penonton di rumah hmm. dan juga pengundi yang bakal membuang undi pada. Hari demokrasi 19. itu nanti 19 November dan kita masih lagi kita nak bincangkan tentang kawasan-kawasan yang perlu dibangunkan okay. untuk daripada sudut pendidikan tapi kita nak pergi ke Baram kita nak tengok apa yang ada di Baram bersama rakan tugas Syirah Abu Mansur. Jalan Samling nama lain bagi jalan Balak yang masih menjadi antara penghubung di beberapa tempat di Baram. Bila kemarau berdebu, bila hujan licin dan beca. Namun di sebalik cabaran ini ialah sebuah kawasan unik dibangunkan sebagai destinasi pelancongan di kawasan tanah tinggi ini P220 Baram. satu lagi parlimen di utara Sarawak merangkumi kawasan-kawasan dalam daerah Miri, Beluru, Marudi dan Telang Usan. Terdiri daripada tiga dun, dun Marudi, Telang Usan dan Mulu, parlimen ini mempunyai lebih 430 penempatan yang berselerak, diami oleh hampir 70,000 penduduk yang sebahagian besarnya terdiri daripada kaum Iban, seterusnya pelbagai sub-etnik orang Ulu, tidak kurang juga kaum Melayu dan Cina, menjadikan parlimen ini sekali lagi unik kerana kepelbagaian masyarakat yang mendiaminya. ピッ Berasal daripada etnik Kenyah, ialah ahli Parlimen Baram ini sendiri iaitu Dato' Ani Ngau. Perjalanan kerjaya Ani Ngau bermula dengan profesyen pegawai tadbir negeri pada tahun 1984 sejurus selepas menghabiskan pengajian Sarjana Muda Sains Sosial dari Universiti Sains Malaysia. Pengalaman bertugas di pelbagai daerah seperti Kanowit, Baram, Miri, Tatau termasuklah di Tanah Merah Semenanjung Malaysia membawa kepada lantikannya sebagai pegawai daerah Marudi pada tahun 1997 di mana pada saat tersebut beliau mula berkhidmat dan berkecimpung secara dekat dengan masyarakat sehinggalah dipilih menjadi wakil rakyat dalam PRU 13 di kawasan kelahirannya sendiri bermula 2013. Dan dengan kedua anak kelahiran Long Jeh Ulu Baram ini dalam PRU 14 yang lepas menyaksikan pertemuan satu lawan satu di antara beliau dan anak saudaranya sendiri iaitu Roland Engan mewakili PKR dengan kemenangan berpihak sekali lagi kepada si bapa saudara yang meraih 12171 undi dan majoriti undi 1990. Aningau yang sebelum ini bertanding atas tiket BN, parti yang teguh mentadbir kawasan ini sejak 1976 lagi, kini mewakili GPS bermula 2018 dengan pelbagai program pembangunan disusun bagi memacu landscape kemajuan khususnya di Parlimen Baram. Dan di tempat yang saya berada kini iaitu di Marudi yang terkenal sebagai ibu kepada sukan lumba perahu regata Sarawak kini dilihat semakin berubah wajah terutama Apabila siapnya jalan Miri Marudi pada tahun 2021. Saya kira saya dan kru TVS sangat bertuah kerana datang ke sini di saat jalan Miri Marudi sepanjang 44 km sudah pun siap diturap sehingga ke pangkalan feri Sungai Ridan sebelum memasuki pekan Marudi ini. Jadi boleh saya katakan um, jalannya lebih baik dan selesa berbanding sebelum ini walaupun tidak dinafikan terdapat beberapa bahagian perlu diselenggara susulan jumlah kenderaan juga semakin meningkat. Perkhidmatan feri Sungai Ridan juga bakal digantikan dengan pembinaan jambatan Marudi di masa akan datang bagi memendekkan jarak dan masa perjalanan penduduk. Sebab itulah, paling kita lihat di sini ialah peningkatan pengguna yang keluar dan masuk ke Pekan Marudi telah sekaligus meningkatkan sosioekonomi penduduk tempatan kerana Marudi kini menjadi tempat persinggahan yang berpotensi menawarkan tempat-tempat menarik kepada pengunjung. Tarikan terbaru ialah projek tebingan Sungai Baram Marudi. Kos keseluruhan projek ini menelan 35 juta ringgit melibatkan dua fasa dengan fasa satu, satu sudah siap sebenarnya awal tahun 2022 diteruskan dengan fasa dua yang kini dapat kita lihat sedang rancak dibina setakat tinjauan bulan Jun 2022 pastinya menjadi satu lagi elemen tambahan kepada kemasukan lebih ramai pengunjung merancakkan kegiatan ekonomi serta meningkatkan pendapatan penduduk setempat. Sungai Baram di Marudi inilah untuk pengetahuan anda tempat terawal yang menganjurkan sukan lumba perahu regata Baram di Sarawak. Sungai yang sama tapi mengalir di kawasan yang jauh terpencil dalam daerah Baram ialah di Telang Usan. Merentasi Sungai Baram di Telang Usan ini ialah jambatan long lama telah banyak memberi impak kepada taraf kehidupan lebih 20,000 penduduk di Apo dan semestinya long lama yang sebahagian besar daripada mereka menjalankan aktiviti pertanian terutama Utamanya kelapa sawit hasil-hasil ekonomi dapat dijual keluar kawasan malah akses jambatan sebegini memberi laluan kepada penyediaan kemudahan asas lain seperti jalan raya yang lebih baik kini kemudahan air elektrik telekomunikasi serta digital kepada penduduk terutamanya di penempatan terpencil etnik Kayan, kenyah penan dan lain-lain lagi di sini Kawasan tanah tinggi seperti di Dun Telang Usan dan Dun Mulu dan Parlimen Baram ini mempunyai potensi besar dalam sektor pelancongan walau berdepan cabaran membangunkan rangkaian perhubungan jalan darat disebabkan faktor bentuk muka buminya. Namun, penubuhan Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA oleh Kerajaan Negeri beri sinar baru kepada penduduk di Parlimen seluas negeri Pahang ini dengan peruntukan pembangunan sebanyak RM1.5 bilion. Projek mega akan datang di bawah HDA seperti Jalan Miri, Marudi Mulu Long Panai Long Lama dianggarkan sepanjang 137 km bakal mengubah landscape kemajuan Baram daripada pelbagai sudut menghubungkan destinasi-destinasi pelancongan yang sebelum ini belum dapat dicapai dengan jalan darat serta mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dalam kalangan masyarakat tempatan. Bayangkan melancong ke Taman Negara Mulu menggunakan jalan darat sahaja. Uh, pastinya manfaat ini sangat dinanti-nantikan oleh masyarakat dengan harapan projek-projek pembangunan yang dirancang menampakkan hasilnya dan memberi manfaat kepada rakyat di P220 Baram. Jadi P220 Baram, yang bagaimana menyaksikan pertandingan tiga penju yang mana GPSC tanding oleh Anyi Ngau. Dan Baram ini kalau ikut geografi dia just memang bersempadan dengan Kalimantan. Yang mana kita sedar kita tidak lama lagi akan wujudnya bandaraya raya terbaru, Batang. Jakarta ya. yang berpindah ke Kalimantan selepas hmm. ini. Tapi kita sebentar tadi kita ada bertanya dengan tetamu kita, Dr. Noraida sendiri berkenaan hmm. dengan autonomi pendidikan hmm. itu. Okay, saya sebenarnya, hmm. saya berkesempatan untuk pergi, ini sekitar 10 tahun yang lepas, uh -huh. saya pernah pergi ke Germany untuk saya melihat sendiri, kawasan okay. lebih kurang di Baram juga, uh -huh. di Regensburg itu penuh dengan ladang gandum dan sebagainya. Uh -huh. Tak ada kemajuan yang boleh kata nak kata maju ada bangunan tinggi, tidak. Uh -huh. Tapi dia ada banyak pusat-pusat latihan uh -huh. untuk anak-anak kecil dan juga mereka yang remaja hingga hmm. pada usia belia untuk mereka okay. belajar pada sudut kemahiran. Okay. Dan ketika saya berada di sana, di Jerman itu sendiri, saya berada di, di Regensburg itu sekitar tiga hari sahaja. Uh -huh. Tapi saya berkesempatan untuk melihat bagaimana kanak-kanak yang berusia lima dan enam tahun ini telah diajar uh -huh. pada sudut kemahiran. Betul. Dan apabila mereka ini mempunyai uh, lebih tertumpu kepada kemahiran, mereka akan diteruskan untuk belajar kepada kemahiran itu, tidak pergi kepada akademik. Okay. Jadi, otonomi pendidikan itu, di situ Aa. kita lihat kejayaan mereka, ramainya jurutera-jurutera yang menghasilkan untuk bekerja dengan, minta maaf dengan izin, Mercedes yang buat mm, mm. BMW, helikopter mm. dan sebagainya. Mm. Jadi, adakah hal tuju itu boleh pergi sampai ke tahap itu? Okay. Mm. Uh, itu jerman. Mm -hmm. okey jerman. kalau kita perasan eh sebelum ini uh, daripada akademik uh, kerajaan mem, uh, mem, uh, mengetengahkan tvet. pasal tvet. ah mm -hmm. uh, tvet kan. ah mm -hmm. uh, kalau nak tengok dekat negara Australia, Australia eh tvet tu memang kata orang one of the strong. dia punya foundations dia punya Pendidikan TVEK, hmm. dia bukan macam dekat Malaysia ni. TVET tu memang orang memang uh, uh, di uh, memang disalurkan uh, apa ni fund yang kuat dekat mendapat sokongan daripada uh, kerajaan Australia. Hmm. TVET. kalau melihat kita mendengar perkongsian daripada Syah tadi dia kata uh, skill tu sebenarnya benda ni dah lama diterapkan di negara luar, hmm. negara Eropah, negara uh, Barat. Apa yang menjadi yang apa yang menjadi kekangan kepada negara kita eh kita lihat okey semasa saya merujuk kepada perjuangan autonomi ni bila kita nak memperkenalkan sesuatu yang baru mm. dia memerlukan proses yang panjang sebab untuk untuk menyampaikan sesuatu yang bukan menjadi kebiasaan penerimaannya akan datang dalam pelbagai halangan mm ada yang kata ini bukan cara kita ini bukan budaya kita sebab kita dekat memang dah stigma dekat di kepala kita ni uh, bila budak-budak uh, sudah umur 5 6 tahun pergi ke negara betul tak betul. ke negara okey ya. pergi makan-makan konsul -makan lepas tu masuk je satu sekolah tu mm. kan that is the system of the educations in Malaysia apa yang saya sharekan tadi itu, itu dah biasa berlaku di negara luar persoalannya bolehkah ini dibawa ke sini sampai ke tak begitu mm. boleh itu dinamakan autonomi pendidikan bagaimana negeri itu mencorakkan bentuk penyampaian pendidikan di tempat mereka agar yang pertamanya tidak mengetepikan golongan-golongan yang patut mendapat pendidikan sebab ada setengah keluarga di Malaysia ni eh uh -huh. dia tak sekolah semua hmm kakak dia sekolah tapi adik-adik eh, kakak tak sekolah adik-adik dia dia selang-seli sebab, mm -hmm. sebab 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 uh, sebab isu apa kelangsungan hidup mm -hmm. jadi untuk mengatasi yang tak sekolah ini mungkin boleh diterapkan skill. Saya tak langsung kita ada giat marah, Kita ada benda-benda macam ni yeah. apa ni? Ya, Jess kita ada pusat-pusat latihan mm -hmm. kan. Jadi merujuk kepada ah ni baru ini baru kita masuk kepada MCSC3 ni. Mm -hmm. Okey, bila kita nak perjuangkan autonomi, apa pendidikan, mm -hmm. saya percaya YB Premier ni seorang yang berwawasan, visionary. Dia, mm -hmm. dia nak tengok dah anak Sarawak ni mampu maju ke depan seperti yang lain dia dia telah uh, ini dia buka, uh, dia telah menepasti diamonds diamonds ti dia ada sebab dia kena ada pelapis Pimpinan tu kena ada pelapis jadi autonomi pendidikan adalah betul kata jazz syllabus mm -hmm. mungkin di review balik Nombor dua adalah pelaksanaan itu macam mana pelaksanaan dia. Adakah memang exam oriented, ada skill. Mm -hmm. Sebab kalau dekat western, anak-anak ni dia memang lepas. Dia ya? pergi pergi ke hutan, yeah. berjalanlah. Ah, <laughs> From that, sains itu dah ada. Tapi kita tidak. Dalam kelas baru nak belajar sains, RBT, dia punya pelaksanaan itu. Itu adalah terpulang kepada bentuk Okey, bentuk uh, bentuk uh, pendidikan yang hendak diterapkan di di dalam sesebuah kerajaan tersebut tetapi dia memerlukan kaji semula pembentukan itu is not an easy because kita nak beralih kepada benda yang norma benda yang rutin menjadi norma baru. Ha, benda perlu inilah. ada pembangunan juga dilakukan terlebih dahulu. Seperti kata doktor sebentar tadi, hmm. perlu ada kita kena bangunkan ke satu kawasan itu kalau tidak sekolah ada tiga murid, macam mana kita nak melaksanakan lebih Be lebih betul gitu. sebab Aha. ini memang berlaku saya saya tak kata Sabah Sarawak saja berlaku di semenanjung. Hmm. Ada yang mana daif. Ah ini istilah sekolah-sekolah yang -sekolah sekolah daif. daif. Hmm. Ada cikgu pun macam susah nak pergi sekolah kadang-kadang fasiliti tak ada buku pun tidak cukup sekarang kita bercakap tentang peranti peranti diberikan kepada pelajar tak semua yang akan dapat benda macam tu dengan uh, liputan internet yang terhad benda-benda uh, ni yang perlu diambil kira sebelum untuk mereka memperkenalkan dasar apa tu uh, bentuk uh, pen, uh, pendidikan yang boleh merangkumi semua golongan murid-murid ni. Dia kena tengok semua aspek ni. Dia tak boleh buat dia macam tu. Ha. Okey, untuk mempertahankan hak Sarawak ini dan um, untuk kita tangkap imajinasi penonton lah uh, Dr. Aida. Mm. Sekiranya lah tiada sokongan uh, yang diberikan dalam uh, persekutuan Malaysia MA uh, melalui MA 63 ini, mungkin um, apa agaknya antara situasi uh, kemunduran yang akan dihadapi oleh uh, ataupun dirasakan oleh penduduk-penduduk uh, Sarawak sendiri. Kemungkinan. Okay. Ha, apa okay. Ya, apa dia? Ini saya ulang suara ya sekiranya tiada sokongan. Ha, ini sekiranya tiada sokongan. <laughs> dia ha. bukan kemunduran. <laughs> yeah dia akan berlaku uh, janji tinggal janji lah. Hmm, janji manis. Ah, maksudnya hmm. nombor satu Itu tu, tadi bulan dan bintang tu. Ah, ke? maksudnya kita <laughs> akan berada di takut yang lama hmm. lah. Business hmm. as usual lah. Hmm. Tak ada tiada perubahan. It's just like that. Hmm. Kan macam macam ni je lah. Tak ada orang membangun kita meleleh Ailio lah melihatnya. Hmm. If they support, that's why I said manifesto ni adalah satu uh, modal atau per, uh, pertaruhan untuk mendapat hati bakal pengundi. Kalau dah mengundi tu, berarti dia percayalah kepada mani manifesto ini. Dan manifesto ini jelas. Hmm. Seperti kata uh, Syah tadi, realistik. Tapi zaman sekarang ni realistik itu terlalu dominant. Okey, me-opinion ini benar, transparent, nyata, bersifat inclusivity, menyeluruh, komprehensif, and YB premier melihat dari segi panoramic view semua eagle eye tu nampak ah itulah cabaran ni sekarang ni so support kena ada ah dia dia bukan support tau dia kena ada sustainable support dia kena ada strong support dia kena ada continuous support. Ha, ini dalam istilah politiklah, sustainable support. Kena ada, baru boleh jalan benda ini. Dia, perlu berterusan. dia tak mundur saja. Mm -hmm. lah. Dia akan stagnan mm -hmm. macam ni saja. Mm -hmm. Business as usual. Nothing remarkable about the development of Sarawak. Yeah, betul. Tak ada dia takkan nampaklah lah bangunan mana ya, kerana terikat dengan perkataan betul. Malaysia itu. Malaysia. Tapi kerana Aa. ada semangat patriotisme untuk semangat Malaysia Aa. itu. Tapi tak ada sokongan. Itu jika. <laughs> itu, <laughs> itu, <laughs> jika. Jadi, <laughs> jadi, jadi kita cuma... <laughs> Meng mengharap apa mm -hmm. yang persekutuan bagi jelah tu mm -hmm. itu kalau dia bagi 2 pieces of cake 2 pieces of cake lah <laughs> tapi dengan ini manifesto ini dengan semangat ini you you all bagi 2 eh kami minta 5 ah mm. tapi yang 5 tu ada dalam ni kita perjuangkan ya, that's the basic of this manifesto itu mm. yang so, kita nak berbincang terbit. lagi bersama dengan mm. Dr Noraida tapi kita ingin uh, pergi ke cup pith yeah. pula Jess kita yeah. ingin bersama dengan Febret sebab saya ada melihat uh, gambar Febret uh, pergi menaiki sampan uh, saya tak pasti di mana Febret pergi menaiki sampan mungkin menarik laporan itu mungkin saya, saya tidak mengharapkan laporan uh, guru pergi naik sampan itu kita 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 faham perkataan perkataan guru naik sampan itu memang satu kesukaran untuk warga pendidik Dan kita telah bawakan juga Febret sendiri telah membawakan laporan itu dan ada jawapan pembangunan tapi kita mungkin ada sesuatu yang baru Febret Kenapa naik sampan pagi tadi? Syah, uh, yang naik sampan itu untuk saya meninjau keadaan Bumi Kapit yang saya kira sangat indah dengan geografinya. Jadi, uh, penduduk rumah panjang, mempelawa untuk datanglah ke rumah panjang kami lihat uh, kami ada ini, kami ada itu, pembangunan ini, pembangunan itu sangat menarik cerita-cerita mereka dan sudah semestinya akan kami kongsikan menerusi episod-episod episod Malaysia uh, di sajian yang akan datang. Namun Syah, pada uh, hari ini saya akan kongsikan uh, rangkuman uh, program yang di dilaksanakan di Kapit pada hari ini ataupun dilaksanakan di Song pada hari ini di mana Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Kepenggunaan KPD NSCP telah mengatur satu program yang diberi nama Program Pendaya Upayaan Pengguna. Baik. Um... Seramai 600 warga Kapit yang terdiri daripada peruncit dan orang ramai menikmati inisiatif program inisiatif pendigitalan sektor peruncitan ready, food bank, sarah hidup, e voucher dan program usahawan muda PUM yang berlangsung di dataran Song Kapit di belakang saya ini Syah. Dan um, KPDNCP sendiri turun padang untuk menyediakan kemudahan e-dompet kepada warga di sini dan tinjauan TVS di lokasi uh, mendapati warga Song menyambut baik inisiatif um, KPD-NCP dan mana makala rata-rata mereka faham apa itu yang dimaksudkan dengan pendigitalan e-wallet dan mereka sedikit sebanyak tahu apa yang telah inisiatif yang telah dilaksanakan oleh KPDNCP. Namun Syah untuk perinciannya kita saksikan dulu uh, laporan video ini Syah. Kita membuat program advokasi ataupun program pendaya upayaan pengguna yang melibatkan dua lokasi iaitu di Song dan Kapit. Di sini manfaat yang kita bawa kepada semua penduduk di sekitar Song dan Kapit adalah kita membawa satu program yang yang merangkumi keseluruhan iaitu Satunya adalah program inisiatif pendigitalan sektor peruncitan atau Ready. Kita juga membawa pengenalan terhadap kos sehari hidup dan juga kita membawa program usahawan muda daripada SSM. Selain daripada itu, kita juga memperkenalkan inisiatif e-voucher, program jualan Malaysia dan juga kita membawa bersama secara live iaitu kita membawa rakan-rakan strategik kita iaitu e-wallet daripada Sarawak Pay, SP Global, kita juga membawa Tashengo dan Boost untuk bersama-sama membuat avokasi dan onboarding bagi sekitar 200 peniaga aa, di sekitar song aa, dan juga kapit. Pada masa yang sama kita juga aa, menyediakan insentif aa, kepada 600 pengguna di sini aa, untuk bersama-sama menikmati secara win-win situation iaitu pengguna dan peniaga. Dan peniaga juga kita memberikan insentif sebanyak RM30 bagi yang berdaftar dengan e-wallet sangat ramai pada hari ini yang sangat berminat dengan program pendigitalan sektor peruncitan ini. Di samping kita juga memperkenalkan insentif-insentif lain termasuk kita pergi ke kedai-kedai secara outreach sebentar tadi. Itulah yang manfaat ataupun impak yang kita bawa pada hari ini. Nemu waktu juga cukup badas. Laban ngambil ke kami rakyat tu nama reti. Di kita ngai wallet tau. Maka kasar itu kami bisa mendata makin suang Kami bisa kita bantu orang rp Kami cukup gagal tian kami kena nemu tayang lama tau. Program to, enang mana bagi kami di kelimpah hari mereka bantuan makanan makanya pihak mega ngah bantuan wallet kami ditung lah program to, yang mana? Kalau kami berharap program tuh akan diteruskan lah sampai lah. Baik Syah, itu antara perkongsian ataupun pendapat penduduk yang sempat saya terbubual berkaitan dengan program yang dianjurkan oleh KPDNHCP. Dan program ini menurut mereka sedikit sebanyak membantu mereka memahami lebih lagi apa yang dimaksudkan dengan pendigitalan dan e-wallet seperti yang sering didendangkan sebelum ini. Dan program sebegini membantu mereka faham apa yang dimaksudkan dengan inisiatif pendigitalan. Dan untuk rekod, program ini tadi telah dirasmi ikan oleh uh, menteri uh, KPDNCP iaitu Datuk Sri Alexander Nantalinggi yang juga merupakan calon GPS uh, bagi uh, parlimen P215 Kapit ini. Baik Syah, kita kembali semula ke studio. Baik Feb, ni ada persoalan nak diajukan kepada Feb ni. Selama Feb berkampung di Kapit ni mungkin apa perubahan yang Feb dapat lihat ketara sekali. Sebelum Feb sebelum ini memang pernah ke Kapit mengunjungi ke Kapit. Jadi apa perubahan yang sekarang ini yang nyata sekali yang Feb dapat lihat di kawasan tersebut? Baik, terima kasih Jess. Apa ya perubahan yang saya dapat nampak adalah uh, sudah tentunya pembangunan infrastruktur jalan raya yang menghubungkan Sibu dengan Kapit itu kita boleh katakan sebagai game changer pembangunan di sini apabila uh, setiap pagi tidak kisahlah sama ada uh, hujung minggu ataupun uh, hari biasa pasar kapit sentiasa penuh dengan kehadiran penduduk, terutamanya mereka yang berniaga, mereka yang datang dari luar kapit ini untuk datang ke kapit ini dan peniaga pasar tamu juga mula penuh, orang ramai juga mula mengunjungi kapit ini dengan mudahnya ini disebabkan oleh wujudnya jalan perhubungan yang baik yang telah dilaksanakan oleh kerajaan dan selain daripada itu pelbagai pembangunan infrastruktur yang lain dan apa yang saya sentiasa kagum dengan kapit ini adalah keadaan bentuk muka buminya yang sangat menarik Jess cuacanya walaupun tengah hari tetap redup sebab uh, kala, uh, berdasarkan pematian saya yangnya berada di uh, perbukitan uh, dan uh, sudah pasti segala infrastruktur di sini uh, semakin uh, ditambah baik dengan kewujudan, kewujudan apa Rejang Development Agency Urda yang kiat melaksanakan pelbagai pembangunan khususnya uh, untuk infrastruktur kemudahan biasa elektrik, kemudahan air, jaringan telekomunikasi dan juga pembangunan infrastruktur. Dan menjawab persoalan Jess, apa yang boleh saya nampak adalah kewujudan jalan sudah pastinya memudahkan penduduk yang ada di Kapit. Kembali semula ke studio. Fabright, mungkin soalan terakhir daripada saya lah Fabright. Saya ada satu soalan ni. Saya nak tanya berkenaan dengan bagaimana dengan sambutan kelongan belia ni sebab kita faham mudi 18 ni di Kapit. Di sendiri mungkin kita kita tak nampak mungkin situasi senario itu berbeza sedikit. Kalau di Kuching ni dia punya penerimaan golongan belia kepada usaha-usaha kerajaan ini berbeza. Tapi bagaimana dengan di Kapit sendiri? Ada tak golongan belia itu begitu menghargai? Contohnya dengan program KPDN HCP itu tadi, ada tak yang menyertai uh, e-usahawan itu dan sebagainya? Baik Syah, berjawab kepada persoalan itu. Petang ini tadi, uh, ada juga program KPDNCP ini yang mengadakan taklimat untuk uh, program usahawan muda PUM ini dan terdapat uh, pelajar daripada... Uh, SMK Song ini menghadiri program tersebut uh, untuk mendapat tahu tentang uh, macam mana cara berniaga dan sebagainya mereka ada menghadir dan saya sempat berbual dengan mereka apakah uh, implikasi kebaikan program sedemikian sudah pasti mereka mengakui bahawa program-program sedemikian bila diadakan di Song ini dapat membantu mereka faham bagaimana selok-belok perniagaan, bagaimana mahu memulakan perniagaan dan berkaitan dengan undi 18 sudah pasti uh, mereka uh, sentiasa mengikuti ikuti perkembangan um, politik negara namun apa yang mendekat di hati mereka adalah harapan mereka agar uh, pembangunan sesiapa saja yang um, menerajui kerajaan akan menitikberatkan segala keperluan belia terutamanya berkaitan dengan pembinaan seperti stadium untuk memudahkan mereka dan yang uh, paling penting apa yang saya maklumkan adalah mereka uh, mahukan jaringan telekomunikasi yang baik itu antara perkongsian mereka syah Terima kasih. kasih. Fairbright James mm -hmm. di Kapit. Info-info uh, yep, yang dikongsikan. Sebenarnya Syah, mm -hmm. Kapit sebenarnya adalah merupakan kawasan luar badan yang semakin membangun sebenarnya. Mm -hmm. Di mana sebelum ini menggunakan feri untuk ke sana. Mm -hmm. uh, tetapi sekarang, sekarang ini mm -hmm, kita ada perhubungan jalan raya. Uh. Uh. Yep, kita ingin um, kembali berdiskusi Dr. bersama Dr. Uh. Aida. Yep. Belum habis lagi sebenarnya. <laughs> Tapi saya kita... si nak sambung Kapit. Ah, ini adalah Sarawak. Uh -huh. Sembilan bahagian. Uh -huh bandar besar Miri, Bintulu, Kuching, Sibu. This is Sarawak. Sarawak. ku sayang. Kan? pembangunan doktor tadi disebutkan ah, tadi okay, golongan beliau sebut ah. pasal pembangunan dan mm. dalam mm. Uh, untuk trust, trust dua ini mempertahankan ah, hak Sarawak ini, pembangunan itu adalah merupakan salah satu trust di dalam trust kedua ini. Betul. Ah. Bagaimana doktor? Okey. Uh, setelah saya nyatakan sebelum ini ya, uh, uh. pembangunan adalah uh, fokus utama tuntutan kami. Pembangun kami nak membangun banyak aspek lah, membangun dari segi ekonomi, sosio budaya, pembangunan politik tu macam mana Ramai belia dia dia bertanya apa itu pembangunan politik kestabilan kita nak perpaduan kita nak pemufakatan kita nak decision making itu kawasan itu pembuatan keputusan itu berdasarkan kepentingan rakyat pembangunan ekonomi yang mana kita nak generate kita nak menjana income supaya dengan pendapatan itu boleh menyara semua rakyat di Sarawak ini supaya kita tak menagih peruntukan daripada persekutuan saja. Pembangunan sosial budaya modal insan. Macam ni dia ah program-program sebegini yang mana menepati golongan sasaran. So salah satu intipati perjuangan untuk mempertahankan hak Sarawak dalam persekutuan Malaysia selaras dengan MC3 adalah pembangunan. Kita nak kita menyetarakan kedudukan kita, pembangunan kita sama dengan di sana. Kita tak nak macam di left behind. We are one country. Satu negara yang mesti bekerjasama untuk membangun. Pembangunan itu tidak boleh diabaikan. Itu yang kata Jess tadi mundur-mundur. Sekarang ni tiada istilah mundur. Istilahnya adalah move forward. Way forward. Kita kena gerak ke depan. Kita tak boleh patah ke belakang. So itulah inti yang terselindung di bawah aku janji komitmen GPS pembangunan. Okay. Hmm. Itu hmm. Je tadi yang untuk berkata hmm. tentang teras kedua itu Berkata hmm. dengan perjuangan yang perlu didokong hmm. oleh calon-calon Zonji -calon, GPS sendiri hmm. Untuk menerangkan kepada pengundi-pengundi Dan pengundi sebenarnya, saya kira satu jam setengah ini Kalau saya yang berada di rumah, saya rasa saya hampir faham sebenarnya Dan kalau boleh saya nak faham lagi hmm. Tapi saya sebenarnya ingin bawakan, kita ingin bawakan hmm. penonton di rumah Untuk uh, ke Lawas bersama dengan rakan setugas uh, Odlin Katni yang telah melakukan tinjauan pada sebelah pagi tadi bersama Premier Sarawak Datuk Pating Gitan Sri Abang Johari Tono Peng. Laporannya, Odlin. Hai, terima kasih Syah dan Jessica di studio. Ya, benar saya baru saja selesai menghadiri program Sarawak sayang yang diadakan di Long Tumah Lawas dan program ini telah pun dilancarkan oleh Premier Sarawak, Datuk Pati Tan Sri Abang Zahari Tun Openg. Saya ingin berkongsi sedikit lah Syah daripada ucapan Premier Sarawak sebentar tadi yang mana antara perkabaran gembira yang akan dikongsi dalam sidang Dewan Undangan Negeri yang akan diadakan pada 21 November ini adalah Premier Sarawak berkata beliau akan mengumumkan jumlah pendapatan Sarawak pada tahun ini yang mencapai dua digit bilion ringgit. Selain itu katanya, Jurutera Sarawak kali ini juga akan membentangkan rang undang-undang dana berdaulat dan juga anti lompat parti di peringkat negeri. Ini antara apa yang kita boleh jangkakan pada persidangan Jurutera Sarawak yang akan berlangsung pada 21 November nanti. Baik untuk program Sarawakku Sayang yang akan diada, yang telah diadakan hari ini dianggarkan lebih seribu warga lawas telah datang membanjiri kawasan Long Tomas. <tuh> Aktiviti utama yang diadakan bermula Isnin adalah pameran agensi kerajaan Sukan Tradisi manakala pada sebelah malam pula turut diadakan persembahan dari artis-artis tempatan -artis dan persembahan kebudayaan. Untuk maklumat turut hadir di malam tu ini Dato' Ahmad Awang Tengah Ali Hassan di Dun Sarawak Tan Sri Muhammad Asfi Awang Nara, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buruh Imigresen dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala dan calon gabungan Parti Sarawak GPS di Parlimen Lawas, Datuk Henry Sparong Shah. Baik. Jess, mungkin apa yang boleh dikongsi? Mungkin saya faham Jess uh, Ordin hari ini sibuk dengan uh, liputan untuk Premier. Mungkin ada juga yang boleh kita nantikan laporan seterusnya daripada Odlin nanti. Mm -hmm. Mungkin cerita-cerita mm -hmm. yang menarik untuk penonton TVS. Baik uh, Syaf, sebenarnya saya sendiri telah melakukan tinjauan berkaitan uh, manifesto GPS yang telah dilancarkan oleh Premier Sarawak tempoh hari. Yang mana saya ingin berkongsi, memetik perkongsian dari penghulu kawasan Lawas Damit, Davis Parang Uda. Yang mana mereka di Lawas ini uniknya mempunyai misi penduduk adalah untuk membentuk generasi mereka yang berpengetahuan tinggi sehingga ke Menara Gading. Dan visi mereka adalah untuk melahirkan sekurang-kurangnya 5 graduan syah dari setiap kampung yang ada di Lawas. Dan saya melihat um, visi dan misi mereka ini bergerak selari dengan manifesto gabungan praktik perawat GPS yang ke-10 iaitu membangunkan modal insan melalui pendidikan dan latihan teknikal dan vocational ber berkualiti. Ini menunjukkan penduduk di Lawas sudah pun di dalam usaha untuk membentuk generasi mereka yang berpengetahuan tinggi. Baiklah, saya rasa itu sahaja perkembangan setakat ini. Yang lain saya akan kongsikan dari semasa ke semasa. Odling Katani dan juru kamera awal Azmil dari, TV, dari Lawas untuk TVS silakan kembali ke studio. Terima kasih hotline kat dari Lawas. Dr. Nur Aida, kita ada memperkatakan berkenaan dengan perkara itu tadi kan hmm. untuk melahirkan lebih ramai graduan, hmm. ada yang golongan kemahiran dan sebagainya hmm. Event ni. Saya ah. saya suka dia punya metode tadi satu kawasan satu graduan. Hmm. Ah. Ah. ah, ada ini, saya dengar satu rumah satu graduan ah i think uh, saya rasa uh, inu uh, uh, itu pendekatan uh -huh. yang boleh dikatakan dah melangkah ke hadapan ah uh, satu rumah satu graduan uh -huh. kalau satu kawasan tu satu graduan macam terlalu ke belakang sangatlah uh -huh. dia tambah satu rumah satu graduan dan melihat kepada lawas dia tengok yb Premier sendiri turun eh dan uh -huh. saya percaya dalam ceramah dia nanti beliau nanti dia cuba untuk ah uh, memahamikan cuba berkongsi apakah konsep MACCT itu sendiri sebab hmm. ni adalah sebab saya saya melihat aa, dia didokong oleh timbalan premier pun turun hmm. Ini orang high high profile turun ni untuk membuat kempen ni this is one of the method STMU yang ah yang, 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 yang tadi ditanya oleh Syah dengan macam mana cara kita nak create awareness macam inilah dia program-program beginilah lah hmm. ah secara, secara tidak aa, langsung 14 hari ini adalah waktu yang paling sesuai untuk semua calon memaklumkan aa, kepada bakal pengundi mereka inilah yang kami hendak perjuangkan dan salah satunya adalah macc itu apa ah ha, sebab, sebab masa raya yang ke-12 kita ada 86 dun kan 64 secara face to face mm -hmm. 18 secara fizik, secara visual sekarang ni memang full out kita pakai face to face door to door this is the method approach pendekatan yang boleh digunakan oleh calon, -calon untuk mendekati hati pengundi mereka mm -hmm. menyatakan apa yang tersirat di dalam manifesto ini ah dengan teras dua ni boleh ini cara dia, Okey, Method dia. Hmm. Jadi dengan perjuangan untuk mengembalikan hak Sarawak ini, kita sebenarnya mula menerima sebahagian daripada tuntutan yang Betul. dilakukan. Malah kerajaan Sabah juga mengikut langkah kita setelah melalui syarikat petroleum Sarawak Berhad Petros, kita hmm. akhirnya berjaya memetrai perjanjian dengan Petronas atau Taida. Jadi mungkin pendapat doktorlah, adakah apa gerak kerja pemimpin di Sarawak ini yang menjadi Model dan menjadi contoh oh, okay. kepada negeri jiran kita di Sabah okay. ini adalah satu kebanggaan sebenarnya. Kerajaan ha, Sarawak ini lantang, ha. lantang untuk menyatakan benda yang benar, benda yang menjadi hak. Okey, saya melihat kalau dibandingkan dengan negeri jiran kita, kita dah ke depan mm -hmm. sebab parti lokal kita very strong mm -hmm. ah dia memang pemahaman tu nampak perpaduan tu nampak sebab tu orang kata lead by example ketua dia tu Pengurusi dia tu very strong dia tahu apa dia nak mm -hmm. he knows what he wants for the jadi menjawab persoalan Jess adakah kerana kita apa uh, modus operandi mm -hmm. apa tu tu mm Jess -hmm. ah sabar langkah langkah kita ni ah. tadi yang kalau melihat Jess kalau mm -hmm. kalau Jess dengan Shah mm -hmm. okay me, kalau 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 boleh rewind balik eh apa yang berlaku dekat parlimen tu yang banyak bersuara tu Sarawak. Bila Sarawak yang bersuara, negeri jiran kita tu macam okey. Tengok, memahatikan Dia saja. baru ada semangat sih. Dia macam okey. Dia eh, ambil kita sebagai model kan? Aa, contoh, Kata orang, ini. eh berani juga orang Sarawak untuk <laughs> berkelakar. so dia pandang saja, dia buat pemahatian. Apabila separuh, bukan separuh, ada ada beberapa tuntutan itu ditunaikan, dipenuhi baru Sabah tu dapat momentum. Hmm. Ah ha, rupanya you know you right you fight hmm. but you need a support from your people. Hmm. The beauty of Sarawak here, this party got support from the people. Ah ha, secara majoritinya. Sebab itulah saya suka juga istilah jazz tu adakah kerana kita punya style tu dia orang nak benchmark mm -hmm. saya punya istilah benchmarking mm -hmm. eh. dia nak benchmark ke mungkin dia sebab kita dia, dia melihat kelantangan. Ah ha, sebab inilah pemimpin yang nak mewakili kita ni pemimpin yang berkredibiliti, berkemampuan, berani untuk memperjuangkan hak. Kata orang rain or shine. Ah, bittersweet. Kena juga hmm. perjuangkan. Ah, inilah dia. Hmm menarik uh, kenyataan yang dibuat oleh Dr Aida. Ha, ha. sebab dah banyak kali bersiaran yeah. kan jadi kena <laughs> Tapi oh. itu Dr. Mm. Kita sekarang ni kita nak lihat pada di luar sana adalah pengundi okay. pengundi sekarang ni nak kena faham mm. fokusnya apa yang diperjuangkan oleh GPS ini. Betul. Manifesto itu bukan bukan bulan dan bintang yang ini dijanjikan. Ha. yang dijanjikan. Yeah, It itu biasa. Uh -huh. Itu itu komen yang biasa diutarakan oleh mana-mana komentar dan penganalisis. Mm. Okey, bukan bulan dan bintang. Mm. Dia bukan hanya sekadar janji ditulis atas kertas saja bukan hanya sekadar untuk memberi harapan kata orang Sarawak kan Syah jangan nak ngarap hati aja hmm. ah ha, ngarap hati mengharapkan benda tu tak ada mesti dibuat tapi untuk melaksanakan ini adalah support kena adalah support you have to support baru dorong jadi secara tidak tidak langsung keluarlah mengundi untuk menyokong supaya apa yang dicatatkan termaktub dalam manifesto ini menjadi realiti. Bila nak tengok realiti itu nanti? Uh -huh. 5 tahun. Ah, this five years is the hidup. ample time to observe. Mm. Kalau dalam exam tu tempo pematian lah. Ah, patut tengok macam tu kan? So mm. rasanya mungkin dia boleh letak tick box dekat tepi sepuluh aku janji ni. Okay, ini check dah list, ada. dia. Check list lah, check list. dia. Ah, Satu, apa, dua, list. apa, ah, tiga, apa. Lepas tu, ya. saya hmm. boleh sarankan bila dah buat tu, awal-awalkan. Guna hmm. media masa. Okay, kami dah buat yang ni. So rakyat kata, yes, we are on track. We are checking on you. Kalau dalam satu uh, sistem kerajaan ada pembangkang, ada kerajaan yang mana pembangkang ini, dia buat check and balance. Sekarang rakyat akan check and balance. Ah ha, dia akan check balance. Okey, dah buat A dah buat, B dah buat, o, C ada hiccup sikit. Ada hiccup sini, ada hiccup sana. Okey, pergi kat D. D ni kena review lagi. Sebab tu saya percaya dalam manifesto ni ada tiga jangka. Jangka masa pendek, quick planning activities, jangka masa sederhana dan jangka masa panjang. Ah cuma tidak diutarakan, tidak di tidak dinyatakan dalam mana-mana manifesto ni, dia cuma menyatakan apa yang hendak dilaksanakan ditunaikan. Mungkin ada perancangan strategik yang lain dalam satu makalah yang lainlah, tapi ini adalah jangka masa panjang dan juga quick planning activities yang dinyatakan. Hmm. mungkin kita kita masih lagi berkata tentang trust ini trust, ya. Tapi okay. ada yang berkatakan juga nanti, ah. oh sesuatu yang sukar mungkin ada Adalah. ada, ada. akan ada pihak-pihak yang mengatakan mm. perkara tersebut sukar dilaksanakan. Betul. Sebagai mm. contoh untuk uh, mengiktiraf jabatan kerja raya Sarawak ni untuk ada kuasa sendiri, ada bajet mm. sendiri dan sebagainya mm. untuk jabatan bekalan air dan saliran sebagainya. Mm. Perkara ini akan memakan masa yang lama dan Betul. hanya setengah pihak saja yang boleh melaksanakan tetapi mm. mungkin daripada sudut pandang doktor sebagai orang Sarawak sendiri mm. melihat kejayaan itu telah dilaksanakan ataupun tidak oleh kerajaan GPS pada hari ini. Okey. Ah uh, pertama sekali persoalan sukar dilaksanakan. Uh -huh. Okey. Dalam mana perancangan memang ada cabaran, uh -huh. ada halangan. Okey, Suka dilaksanakan kita boleh lihat daripada beberapa faktor. Uh -huh. Faktor yang pertama adalah peruntukan. Okay, memang ya, duit, apa-apa pembangunan kena duit. Mm -hmm. Faktor yang kedua kita menyebabkan sukar dilaksanakan kerana kita nak memahami apakah objektif halatuju itu kadang-kadang bila kita menyampaikan dengan pihak tertentu dia tidak memahami mm -hmm. apa yang kita hendak. Cuma dia cuma anggap benda ini provokasi, propaganda ini istilah yang konspirasi yang biasa yang berlaku dalam dunia politik mm -hmm. Nombor tiga, kenapa dipanggil sukar untuk dilaksanakan kerana tiada sokongan dalam dalam government itu sendiri hmm. dalam government ada berlaku pertelingkahan misunderstanding tidak mahu memahami secara bersama jadi soalan yang kedua tadi apa langkah seterusnya hmm. kalau ada berlaku kesukaran hmm. sebab itulah in order for this particular government kalau dia menang eh okey kerajaan hmm. ini dia orang kena duduk dia orang kena talk dia orang kena faham the same language the same page we must fight the same direction jadi kata orang bila dah dalam satu kepompong tu susah senang kita bersama. Ah ini macam mana dia nak memperjuangkan benda ni. So the current status, okey status terkini okey saya nak share sikit je. Status terkini a uh, MA63 tu ada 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 dalam proses perbincangan. Ah ada lagi dibincangkan untuk uh, recognition pengiktirafan hak-hak uh, rakyat uh, hak, uh, hak hak Sarawak uh -huh. untuk mengenakan untuk mengenakan tax atas petroleum produk. ada lagi serta-serta perkara masih dalam perbincangan. Okey, ini bukan dikatakan sukar dilaksanakan sebab dia memerlukan kajian, penyelidikan, fakta-fakta yang kukuh berdasarkan dokumen yang ada di London ni bawa di sini bentangkan dihujahkan dalam parlimen. We talk about debate. The debate must must support with the solid information and solid facts. Ha, itu dikatakan, bukan dikatakan sukar dilaksanakan. Memerlukan pengajian, permahatian, perancangan yang teliti supaya apa yang diperjuangkan itu tercapai. Yang ini sebenarnya rakyat tak tahu. Rakyat tahu, oh bila tak? Dapatkah? Si dapatkah? Ha, benda ini, it is a process. Ataupun they are processes yang dihadapi mereka-mereka ini. Ha, kita cuma tengok nampak di luar saja. Behind the scene, kita tak tahu. Okay. Ada yang perbincangan itu di Dewan Rakyat itu melibatkan parti-parti daripada Semenanjung. Betul. Ada juga parti nasional. Parti ha, nasional. nasional ini ah. yang yang tidak menyokong kepada perkara ini. Jadi, daripada sudut pandang politiknya, Doktor. Okay. Daripada sudut pandang politik, kenapa parti nasional ini Ti bertindak okay. ah. seakan tidak menghargai ataupun mengiktiraf okay. kewujudan uh, North Borneo dan juga Sarawak? Okey. Hmm. Uh, saya revise sikitlah. Dia uh. bukan uh. tidak menyokong. Dia uh. tidak memahami. Dia... Uh, apa yang kita lihat perdebatan di dalam parlimen di Dewan hmm. Rakyat dia tidak mencukupi, tidak memahami kemungkinan saya bagi kebarangkalian berdasarkan hmm. dapatan kajian yang pertamanya dia tidak memahami konsep sebenar ma63 tersebut hmm. dia tak tahu dia, dia dia mereka mereka ini mungkin mengingatkan bahawa Sarawak ni terlalu demanding oh nak ni nak tu nak ni nak tu okay hmm kena ada juga. Nombor dua, faktor dia, dia tidak menyokong kerana mereka melihat education itu, peruntukan itu. Apa yang telah yang diberikan kepada Sarawak, enough lah, is sufficient enough for you. Dia tidak melihat kebelakangan ini, apa yang berlaku, kekangan untuk melaksanakan projek kerana projek itu tidak setimpal dengan education yang diberikan. Okey, Yang ketiga, dia tidak menyokong kerana dia tak minat. Sebab dia cuma okey to be frank lah ahli-ahli dewan ni dalam perwakilan ni dia hanya mewakili kawasan perwakilan dia. So bila bercakap tentang benda lain dia tak minat. Ambil contoh kalau di Parlimen Batu sebagai contoh ha, yang ada 10, ya, 10 calon ah, 10 itu, itu ya, ha. ah, jadi dia akan jadi, mewakili untuk batu saja. Ah batu jadi ah. apa yang berlaku kat Sabah Sarawak tu not not not, not dipunya bisnes. this is not ada banyak bisnes. bangunan batu yang diperjuangkan. Sebab perlu perlu sekarang ni saya nak share Begitu. juga di sana tengah trending calon muda yang beauty brain beauty and brain tu kan dia yang with menjadi brain. beauty with brain. Ha. dekat sini kita memperjuangkan hak-hak Sarawak macam tu dia ada penerimaan tu penyampaian tu lain kan ha itulah dia hai doktor selepas ni kita akan menyambung semula diskusi kita sebab kita nak saksikan dahulu kapsul chili ini Pada asalnya, kawasan parlimen ini hanya merupakan sebuah kawasan kecil berautonomi yang dibentuk pada Julai 1982 dari bahagian Tanah Merah dan daerah Kuala Krai pernah mendapat colokan Bandar Koboi Latin dan terletak di barat Kelantan, ini P30 Jeli. Kawasan Parlimen Jeli mempunyai keluasan kawasan seluas 1,500 km persegi menempatkan jumlah penduduk sebanyak hampir 79,000 orang dan majoritinya adalah bumi putra diikuti kaum Cina, India dan lain-lain. Parlimen jeli menumpukan persaingan antara tiga parti iaitu Tokpa yang mewakili Barisan Nasional BN, Azran bin Draman mewakili Parti Keadilan Rakyat PKR dan Cikgu Mat mewakili Parti Islam Semalaysia PAS untuk merampas semula kerusi Parlimen jeli yang disandang oleh Barisan Nasional BN semenjak PRU ke-11. Datuk Pa terus mendominasi majoriti undi, menang dan mengekalkan kerusi beliau di Parlimen Jeli. Datuk Pa memenangi kerusi Parlimen P30 Jeli pada PRU14 dengan undian sebanyak 21665 dan undian majoriti sebanyak 6647. Dilahirkan pada 25 September 1950 di Bacok, Kelantan, Datuk Sri Mustafa bin Mohamed atau lebih dikenali sebagai Tokpa. Tokpa yang pernah menyandang beberapa jawatan di dalam kementerian merupakan salah seorang ahli politik veteran yang telah bertanding di Parlimen Jeli semenjak PRU 9 pada tahun 1995. Baik, masih lagi bersama kami. Saya Syarizah Kemarifin dan Jessica Chong dalam Malaysia Decide. Saya Malaysia into Malaysia dan kita memperkatakan tentang trust kedua hmm. dalam manifesto GPS sempena dengan PRU 15. Sebenarnya kita dah sampai ke penghujung ah. ruangan untuk waktu ini dan Dr. Aida. Noraida. Okay. Kita sebenarnya tadi itu kita nak faham, pengundi pun kena faham sebenarnya hmm. kenapa Wakil di sini ini perlu diberi sokongan penuh kerana okay. yang di sana bukanlah di sana sebenarnya bukan yang di sana <laughs> begitu bukan tapi maksudnya parti nasional itu sendiri <laughs> tidak begitu memahami uh. itu yang kita nak minta huraian sedikit daripada okey rajin senang okey orang serawak hanya orang serawak faham kehendak orang serawak hanya parti lokus serawak yang boleh memperjuangkan hak orang Sarawak. Parti Nasional itu dia melihat secara Malaysia keseluruhan. Hmm. Jadi apa saya harapkan, turunlah mengundi bagi sokongan bila mereka dapat mandat, kita pegang mani, kita pegang manifesto ini. Teras yang kedua, 10 aku janji dipenuhi dengan tempoh 5 tahun pentadbiran. Itu yang kita nak lihat sebab kita dah percaya dekat parti ini. Dan, dan sokongan yang mantap, sokongan yang padu, tetap kita berikan dan kita kita mendokong penuh apa saja yang dinyatakan dalam manifesto ini dan parti nasional pun boleh bekerjasama dengan menyetarakan kedudukan kita Sabah Sarawak di peringkat persekutuan okey sebab tu dalam konsep politik hubungan federal state itu perlu ada juga Okay. hmm, hmm. jadi mungkin sedikit lagi doktor ah, Sedikit lagi sedikit so, lagi tak apa jadi puhatin. bila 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 dilihat semacam oh, seakan-akan memang 100% untuk Sarawak sahaja ni tadi untuk apakah PRU dilaksanakan untuk satu hmm. negara jika Sarawak tidak ada nasionalisme itu. Okey, bagus. Aha. Pilihan raya umum itu dilaksanakan untuk untuk membentuk kerajaan persekutuan. Hmm. Betul. Apa yang kurang difahami adalah suara mewakili Sarawak dalam parlimen itu kena banyak. Hmm. Besar. Itu dia. Bila banyak tu? sebab saya nak bagi satu konsep yang begitu mudah. PRU umum untuk membentuk kerajaan persekutuan. Okey, jadi kita kena perlu ramai suara sokong Sarawak supaya ramai perwakilan dalam Dewan Parlimen nanti. Di apa-apa tuntutan kita nanti didengar dalam dewan. Kalau setakat minority group, kita punya suara tak kuat. We need a strong voice, a strong support. Okey, pilihan negeri untuk membentuk kerajaan negeri itu baru Shah fokus kepada hmm. 100% kepada negeri. Ha, jadi dia bukan ada pesan-pesan. Sebab setiap manifesto ini, dalam satu dia adalah mem mempertahankan hak Sarawak. So we need voice dalam parlimen tu kena banyak dan kuat dan besar. Barulah di didengar di peringkat persekutuan. Baru ada portion tu cantik, portion Sabah, portion Sarawak, portion Semenanjung. Dibagi sama rata. Ulang lagi, apa kata Jess tadi? Berdiri sama tinggi. Tak nak duduk, duduk sama, sama rendah. rendah. Berdiri je tinggi. Berdiri <laughs> sama tinggi Diri ya, Dr. Aida. Okey, okay, okay. Dr. Aida. Soalan terakhir untuk okay. Dr. Aida. Mungkin harapan Dr. Untuk 4 ke 5 tahun yang akan datang. Uh, uh, agar uh, apa, apa kata ni, um... Uh, pandangan doktor sendirilah agar uh, terjaminnya hak-hak Sarawak uh, melalui uh, MA63 ini tapi dalam masa yang sama sebenarnya doktor kita nak jaga hubungan hubungan uh, kekeluargaan hmm. ataupun adik-beradik kita dalam Malaysia ini hmm. uh, agar sentiasa terjaga doktor jadi bagaimana tu doktor okey untuk lima tahun akan datang hmm. okey pertama kali saya harap pilihan raya ini akan dapat membentuk satu kerajaan yang telus hmm. kerajaan yang adil kerajaan yang saksama for the next five years, apa yang dituntutkan ini dapat dipenuhi. Kalau tak banyak pun kata orang adalah untuk kita cerita kepada anak cucu kita nanti. And for the next five years juga, kita berharap berlaku integrasi persefahaman di antara pentadbiran negeri dengan pentadbiran persekutuan yang mana kita tidak tirikan. Dan last kali saya berharap for the next five years, tidak ada berlaku caca merbah, huru-hara dalam politik di Malaysia. Sebab sinetron politik Malaysia ini plot dia memang interesting. Dia akan jadi plot twist yang mendebarkan kita. Kita harap yang A tapi B akan keluar. So kita nak politik yang stabil boleh mengundang lebih banyak pelabur-pelabur datang. Sebab ada kaitan di antara politik dengan pertumbuhan ekonomi di sesebuah negara tersebut. Itulah ucapan terakhir saya. Selamat mengundi. Sayang Selawat tentu Sarawak. Wah, kita nak ucapkan terima kasihlah kepada Dr. Nur Aida Kipli pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian dan Polisi UiTM kerana uh, kita sendiri telah mendapat buah fikiran mm -hmm. dan juga pemandangan yang agak luas sebenarnya Betul. dengan uh, membincangkan mengenai topik hak rakyat Sarawak MA63 ini Shah dan untuk penonton semua uh, seperti biasa sekiranya terlepas rancangan hari ini anda boleh ikuti kami di laman sosial kami di Facebook, Twitter, TikTok, YouTube dan Instagram, semestinya kami turut menyediakan microsite uh, untuk perkembangan PRU ke-15 kepada Betul. anda, election.tvstv.my dan juga anda boleh layari laman web rasmi TVS di www.tvstv.my. Dan untuk perkembangan pilihan raya, anda boleh klik juga ada satu button mm. yang kita sediakan di portal tvstv.my. Dengan itu saya kira, itu saja yang dapat kami kongsikan untuk waktu ini jam ini dan jangan lupa untuk saksikan Malaysia Decides untuk esok bersama rakan tugas yang lain. Itu saya Syahiruzak Norifin. Dan saya Jessica Chung. Sayang, Saraw uh, sayang Malaysia, itu Malaysia. Malaysia. Hashtag Malaysia Decides. Assalamualaikum.